Kita akan mula lagi 2 minit lagi eh. Kita akan ikut YouTube ni. Okay, countdown daripada YouTube kita. Okay, saya nak okay, pelajar tolong panggilkan kawan eh. Cantik tanjak Cikgu Haji Khairul eh. Terima kasih Cikgu Amir. Tengok hari tu Haji punya klip tu. Haji pantun tu. Oh. Oi, saya tak ikut tu. Okay, lagi lagi kita akan mula eh. Lagi 50 saat. Kita akan start macam kita. Sekejap lagi. Okay, pelajar bersedia dengan alat tulis. Alat tulis, kalkulator, modul yang cikgu bekalkan. Okay. Cikgu Najib ada situ? Aku ikut kau punya countdown YouTube saja eh. Nanti keluar promo eh. Oh, link lain tapi tu orang tak boleh masuk eh. Okey, tak apa, kiranya aku dah boleh start terus eh. Okay. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, salam sejahtera. Yang saya hormati Tuan Haji Khairul Rasid bin Muhammad, penceramah kita pada hari ini. Okay, pada hari Sabtu yang ceria hari ini. Okay, yang saya hormati juga kepada rakan Kutu Panatia daripada sekolah SMK Bandar Penawar. Okay, yang saya hormati juga rakan-rakan saya, Cikgu Najib Jaafar daripada Sekolah Seni Johor Bahru. Okay, para pelajar yang saya kasihi sekalian. Okay, daripada pelajar Sekolah Sukan Tunku Mengkutu Ismail dan juga pelajar SMK Bandar Penawar. Eh. Selamat pagi, salam satu Malaysia. Okay. Okay, pada hari ini kita akan bersama-sama untuk mengikuti satu bengkel teknik menjawab matematik SPM kertas 2, okay. 1449/2, okay. Format baru KSSM. Okay. Okay. Untuk mulakan majlis kita pada hari ini, mari sama-sama kita membaca umur kitab Al-Fatihah. Auzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki yawmiddin, Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, ya Tuhan, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Zal Jalali wal Ikram. Alhamdulillahirrabbilalamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahyana bil iman wa amitna bil iman wa adkhilna al jannata ma'al iman.
Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna saghira wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min ahyahu minhu wal amwat ربنا حب لنا من أزواجنا وزرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب اجعلنا من كما الصلاة من زرياتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا وتقبل دعاء يا الله تحن كمي أنفر لدس دوسى كمي الله دوسى قرقر كمي الله دوسى إبوك كمي الله دوسى كوم مسلمين للمسلمين يا الله يا الله تحن كمي يا الله pemudahkan urusan kami يا الله pemudahkan urusan kami يا الله untuk kami belajar untuk kami berjaya dalam peperiksaan SPM tahun 2021, ya Allah. Terutamanya untuk subjek matematik, ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, ya Allah. Pemudahkan urusan kami, ya Allah. Berilah kepada kami hikmah, ya Allah. Supaya kami berjaya, ya Allah. Dengan pelajaran yang kami bawa ini, ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami. Janganlah kami daripada wabak COVID-19, ya Allah. Yang melanda negara ini, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu minkum. Inna wa minkum taqabbal ya karim. Okey, pada pagi ini kita sama-sama akan mengikuti bengkel teknik menjawab matematik kertas 2 yang akan disampaikan oleh Haji Khairul Rasid bin Muhammad daripada SMK Tan Sri Jaafar Alba, Tanjung Sedili. Terlebih dahulu ingin saya memberi sedikit sedikit saja bagi data mengenai penceramah kita pada pagi ini. Okey, beliau bukannya biasa-biasa bukan biasa-biasa Okey, beliau merupakan ikon guru Ikon pertama sekali beliau merupakan ikon guru digital Kota Tinggi daerah tahun 2021. Okey, beliau juga merupakan ikon guru pendidikan Maya tahun 2021 yang ni Arugurah yang diperoleh ialah ikon guru sukan dan kurikulum. Ha, ni macam cikgu sukan peringkat negeri Johor tahun 2020. Okey, sukan apa tu Haji? Okey, kemudian yang terakhir sekali guru inovatif Kota Tinggi 2018, 2020 dan 2021. Tiga tahun dapat anugerah guru inovatif Kota Tinggi. Okey, itu antara yang saya sebut anugerah yang diperoleh oleh penceramah kita pada hari ini, Haji Khairul. Okey, saya nak pelajar sekalian menggunakan peluang yang ada pada pagi ni Tak lama 2 jam saja kita dah bercuti selama seminggu. Okey, harap hari ini kita boleh fokus mula untuk kembali belajar sebab kita akan tahun ni tahun depan, tahun bulan 3 tahun depan tak lama dah. Okey, kita akan menghadapi perbezaan SPM. Okey. Okey. Saya pun tak nak berselotip panjang, okey. Cikgu Haji Khairul pun tak sabar, modul kita pun tu nak habiskan modul kita pada pagi ni. Okey. Okey, dengan tak punya masa saya serah kepada ceramah kita pada pagi ini, Haji Khairul Rashid bin Muhammad. Dipersilakan Haji. Okey. Okey, terima kasih banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Cikgu Amir. Okey, selaku tuan rumah untuk bengkel teknik menjawab matematik SPM 2021 daripada SMK dari Sekolah Sukan Tengku Makoto Ismail dan juga Cikgu Puan Hazlina binti Hashim, Ketua Panitia Matematik SMK Bandar Penawar. Okey, yang dihormati juga rakan saya rakan lama ni Cikgu Najib. Dah berpindah di SM Sekolah Seni Sekolah Seni Malaysia. Okey, yang dihormati pelajar, semua pelajar-pelajar SSTMI dan juga SMK Bandar Penawar yang mengikuti secara Google Meet dan juga pelajar-pelajar yang di luar sanalah yang mengikuti secara dalam channel YouTube Cikgu Najib. Okey, tadi pun Cikgu Amir dah terangkanlah sedikit sebanyak tentang latar belakang saya. Okey, saya mengajar di SMK Tan Sri Jaafar Alba di Sedeli. Dah masuk tahun yang ke 12. Baru 12 tahun mengajar matematik SPM. Okey, yang anugerah-anugerah tu adalah sebagai reward lah, sampingan lah sebenarnya apa yang dah dibuat sebelum-sebelum ni.
itu sebagai kita, saya punya antara pencapaian lah yang Cikgu Amir dah beritahu tadi. Okay, tujuan utama sebagai pendidik adalah untuk memberi ilmu yang anugerah-anugerah tu sebagai bonus lah bagi saya lah untuk pencapaian diri. Okay, fokusnya pada hari ini ialah bengkel teknik menjawab. Okay, sebagaimana pelajar-pelajar yang sedia maklum, kamu adalah batch yang pertama untuk silibus yang terbaru untuk KSSM yang terbarulah, batch yang pertama. So ini mungkin bagi cabaran bagi kita untuk tahun 2021 dengan dengan soalan yang baru, silibus yang baru, ditambah pula dengan keadaan situasi yang macam ni, kita tak minta tapi nak buat macam mana. Saya rasa batch 2021 ni paling lama ber-PDPR di rumah. So, sangat minimum masa yang awak ada bersama guru-guru awak. Okay, tapi saya percaya cikgu-cikgu awak semua hebat-hebat dah memberikan pengajaran dan pembelajaran. Awak pun dah ikutinya. Saya rasa majoriti lah semua sekolah mungkin dah habis rasanya silibus kan. Cuma sebab difahamkan bulan 10 ni kita dah mula percubaan, walaupun peperiksaan SPM awak pada 2021 akan dilaksanakan pada tahun 2022 pada bulan Mac. So hari ni fokus utamanya adalah untuk saya menerangkan sedikit sebanyak berkaitan dengan format SPM, fokus pada matematik, khususnya kertas 2. Okey, kertas 2. Sebab ada perbezaan yang agak ketara jugalah dengan yang sebelum ni yang KBSM. Okey, sebelum tu saya nak maklumkan juga, bengkel hari ni kita santai-santai je. Kalau ada yang nak tanya soalan yang di dalam Google Meet ni, boleh je tanya terus. Kalau rasa saya laju, bagi tahu. Saya ni kadang tak pasan. Langgar je. So harap-harap impaknya pada habis sesi bengkel pada hari ini, semua pelajar dan juga semua guru dapat sedikit sebanyaklah ilmu yang yang saya ada untuk dikongsikan bersama, dan kita sama-samalah sampaikan kepada rakan-rakan yang lain mungkin yang tak dapat join ke. Okay, dalam sepanjang bengkel ni saya gunakan aplikasi ClassPoint, di mana nanti banyak aktiviti yang kita join guna ClassPoint ni. Okay, kalau pelajar tengok dekat paparan saya, ada ClassPoint.apps ni, dekat bahagian chatting pun saya dah bagi linknya. Pelajar boleh masuk dahulu dekat bahagian ClassPoint.apps ni dan masukkan class code-nya. Sekejap saya kongsikan sekali lagi. Okay, kalau pelajar yang berada di Google Meet boleh tengok dekat bahagian chatting, saya dah hantarkan link ClassPoint. Pelajar, guru semua boleh masuk. Kod kelas dia 84014. Nanti sepanjang aktiviti kita ada gunakan apps ni lah. Tapi tak semualah, bila saya kata okay, pelajar boleh tengok dekat ClassPoint, nanti pelajar boleh rujuk lah dekat ClassPoint tu, just masuk je. Okay, kalau kat tengok kat sini, kita dah ada okay, ada 16 orang dah ni. Nur Alia Izzati yang saya sebut ni, Maisara, Fatin Najiha, Hazlina Hashim, ni KP Matematik ni Anis Syafira, Nur Syamila, Amirul Halish, Ati Sharlin, Fatin Rosdiana, Farah Najwa, Nurin Ashikin, Nur Atiyah Nadira, Irma, nama ringkas pun tak apa, Irma, Nur Zarifah, Carol, Syahmi, Marisha, Irsyad Daniel. Okay, boleh je masuk. Nanti kalau kawan-kawan yang baru masuk, awak pun boleh bagi link yang sama dan class code yang sama. Okay, nanti banyak aktivitinya kita main kat sini lah.
Aktivitinya berkaitan dengan apa yang saya terangkanlah pada sepanjang bengkel ni lah. Okay, sementara kita tunggu kawan-kawan masuk dulu dalam kelas point ni. Saya akan bagi, pada hari ni, bengkel pagi ni saya akan pecah kepada empat bahagian. Yang pertama tentang format peperiksaan, kertas dua. Kemudian dari segi format tu saya akan terangkan dulu apa yang ada dalam soalan-soalan kertas dua dan juga rumus-rumus yang terlibat. Kemudian baru masuk ke kertas dua punya format. Bahagian A mungkin saya setting masa dalam 30 minit macam tu. Sebab bahagian A banyak sikit lah soalan dia. Kemudian kita masuk bahagian B dalam 20 minit. Kemudian dalam 20 minit seterusnya insyaAllah bahagian C lah. InsyaAllah lah sempat. Kalau tak sempat pun saya cuba sempat-sempatkan juga. Okay. Okay. Okay, dah ramai juga ni dah masuk kat kelas point ni. Okay. Kita nak tengok apa kelas point ni berfungsi. Dia banyak ada. Kita boleh main kuis, saya boleh buat macam-macam pertanyaan. Okay, contoh yang pertama yang ni. Ni saya tengok, kalau awak tengok dekat kelas point awak, pelajar dan juga guru boleh tengok dekat kelas point ada keluar. Apakah perasaan dan emosi anda pada hari ini? Emosi dan juga perasaan. Awak boleh tulis apa-apa sahaja. Okay. Saya dah tekan. Okay. Dia akan keluar dekat awak punya class point. Awak boleh tulis. Okay. Boleh tulis dulu. Ni intro je dulu. Ni seindaksi lah konon-kononnya. Tulislah apa-apa yang awak nak tulis. Emosi dan juga perasaan. Okey saja. Okey, gembira, excited. Ni antara jawapan-jawapan yang kawan-kawan awak buatlah. Happy, gembira. Okey. Oh, okey. Alright. Inilah antara tadi saya setting masa sekejap je, tak apa. Nanti ada lagi banyak quiz nanti. Kita akan cuba lagi. Okey, yang ni contohlah antara aplikasi yang saya gunakanlah dalam classpoint.apps ni. Seronok sebenarnya, dia berikan interaktif dengan pelajar secara bertulis. Okay, ni contoh-contoh kawan, jawapan-jawapan yang diberilah. Okay, ini intro je, tak ada apa-apa pun, tak ada kaitan lagi. Cuma saya, kita jangan stres-stres pada hari ni. Tenangkan minda, pastikan yang mana dah print out modul yang Cikgu Amir bagi tahu tadi. Dah buatlah sikit, at least sedikit sebanyak awak dah dapat gambaran pada apa yang akan saya terangkan. Okay, untuk sesi yang pertama, saya akan menerangkan format instrumen peperiksaan SPM. Okay, yang ini penting jugalah ni. Memang sangat pentinglah sebab benda baru. saya besarkan sikit. Okey. Boleh nampak ke pelajar? Ke kecil? Kecil sikit nampak. Okey, tak apa. Saya akan terangkan satu persatu. Tak apa. Kalau kecil saya akan baca sikit-sikit lah. Siapa yang ada yang ada print out modul, dia ada kat pada muka surat yang depan sekali. Format instrumen peperiksaan SPM mulai tahun 2021 bagi mata pelajaran matematik 1449. Okey. Untuk matematik, kod kertas dia 1449, bagi kertas 1 dia palang 1. Kalau kertas 2 dia adalah palang 2. Kat sini. Okey, kedua-duanya adalah ujian bertulis.
Okey, jenis itemnya kertas satu, objektif aneka pilihan. Okey, ada A, B, C dan D. Empat sahaja pilihan, jawapan dah ada. So, jawapan dah ada antara A, B, C atau D. Pelajar yang akan buat keputusan. Ha, pilihlah mana yang terbaik. A, B, C atau D. Manakala kertas dua pula adalah dari segi subjektif. Respon terhad dan juga subjektif B berstruktur. Kemudian bilangan soalan untuk kertas satu, soalan dia 40. Masih sama macam silibus lama lah, format lama. Masih lama sama dengan format lama, 40 soalan juga. Okay. Cuma yang membezakannya adalah masa. Nanti akan kat bawah tu akan saya terangkan berkaitan dengan masa. Okay. Bilangan soalan kekal lagi 40 soalan. Kemudian kertas dua. Ha, yang ini ada berbeza dengan yang silibus lama. So untuk KSSM format baharu, dia ada tiga pecahan. Bahagian A, ini bahagian A, bahagian B dan juga bahagian C. Bahagian A ada 10 soalan di mana ada 40 markah dan pelajar wajib jawab ke semua 10 soalan. Okey. Itu bahagian A. Untuk bahagian B ada 5 soalan pun sama, pelajar je kena jawab semua soalan di mana satu soalan membawa markah 9. So 9 kali 5 dapat 45 markah. Itu bahagian B. Okey, bahagian A, bahagian B tiada pilihan, wajib jawab semua. Tetapi untuk bahagian C ada 2 soalan di mana satu soalan membawa markah 15 tetapi pilih satu sahaja. So hanya bahagian C sahaja yang ada pilihan, sama ada soalan nombor 16 ataupun soalan nombor 17. Okey, saya ulang sekali lagi. Yang ini penting ni sebab yang ini perkara baru. Bahagian A jawab semua wajib 10 soalan, bahagian B wajib jawab semua soalan, 5 soalan dan bahagian C pilih satu daripada dua. Jelas ke pelajar? Boleh? Boleh. Okay, okay, good. Okay, bila dengar suara rasa baru ada macam ada. Okay, ada pelajar. Okay, good. Okay, tanya. Okay, so kertas dua berbeza sikit daripada KBSM yang sebelum ni, format lama. Kertas dua dia ada tambahan bahagian C. Okay, jumlah markah bagi kertas satu kekal 40 soalan. 40 markah. Sebab dia ada 40 soalan. Satu soalan bawa 1 markah. Manakala bahagian B pun kekal. Kertas dua pun kekal. 100 markah. Total untuk kedua-dua kertas ni adalah 140. Okay, kemudian dipuratakanlah 100 campur 40 dapat 140. Markah awak perkan dengan 140 dapatkan darab dengan 100. Okay, untuk markah penuh. Untuk konstrak, bahagian kertas satu hanya mengingat dan memahami, mengaplikasi dan menganalisis. Tiga item sahaja akan diuji. Tapi untuk kertas dua, ditambah lagi dengan dua, iaitu menilai dan mencipta. Lebih mencabar sikitlah untuk kertas dua. Okay, tempoh masa pula, kertas satu, 1 jam 30 minit dan kertas dua, 2 jam 30 minit. Kertas dua tempoh masa sama dengan silibus lama, dengan format lama, tapi kertas satu ditambah 15 minit. Sebelum ni hanya kalau awak perasan, akak-akak abang-abang awak SPM yang sebelum ni, matematik kertas satu hanya 1 jam 15 minit. Okay, tapi untuk batch awak dan seterusnya 1 jam 30 minit. Okay, kemudian cakupan dan konstrak dia adalah berdasarkan daripada awak belajar daripada form 1 sampailah form 5 akan diuji. Bukan daripada tentang 4-5 sahaja, tapi dia akan tanya daripada form 1 sampai form 5. So awak kena ingat baliklah daripada form 1 punya tajuk, form 2, form 3 dan form 4, apatah lagi yang form 5. Aras kesukaran, okay, dia ada bagilah nisbahnya 5-3-2. 5 untuk rendah, 3 sederhana, tinggi untuk 2. Tapi kalau ikutkan daripada pengalaman tengok format yang sebelum-sebelum ni, soalan kebat semakin lama semakin bertambah setiap tahun. So hati-hatilah.
Okay, soalan nombor 9. Soalan pula. Item, format yang ke-9 ialah kaedah penskoran. Yang untuk kertas satu, diketemus. Dikotumus. Apa tu nak sebut? Saya maksud dia, item yang memerlukan pelajar sama ada memilih respon jawapan daripada senarai yang diberi. Maksudnya pilihanlah pilihan A, B, C atau D. Kalau betul, dapat satu markah. Kalau salah, habis terus. Itulah maksud dikotumus. Manakala, analitik ialah proses memberi markah kepada pelajar dan memisahkan suatu kepada beberapa komponen kecil ataupun menilai kerja pelajar merentasi pelbagai dimensi prestasi dan bukannya daripada gambaran keseluruhan holistik. Secara keseluruhannya lah, analitik ni adalah markahnya lebih consider dengan okay, tak semestinya jawapan akhir awak salah, markah awak terus hilang. Tidak. Ada setengah-setengah soalan, walaupun jawapan awak salah, ada jalan kerja yang dititik beratkan untuk dapatkan awak dapat markah. So jangan risau. Kalau rasa jawapan awak salah, tapi jalan kerja penting. Sebab tu jalan kertas dua, adanya jalan kerja sebab ada penilaian di situ. Itu membezakan kertas satu dengan kertas dua. Yang ke-10, yang terakhir, okay, calculator saintifik yang tidak boleh diprogramkan, biasalah yang awak guna. Pastikan bawa yang 570. Kenapa saya kata 570? Sebab 570 tu adalah yang bagi saya lah. Kalau 350, mendengar rendah, dia tak ada nak buat, tak boleh nak cari yang EQN apa semua tu. So, gunakan yang 570. Saya rasa majoriti pelajar-pelajar menggunakan 570. Baik kertas satu ataupun kertas dua. Kemudian alat geometri. Kenapa penting alat geometri? Nanti kita akan jumpa di bahagian B. Nanti saya akan terangkan kenapa alat geometri penting. Dan saya tambah satu lagi kat situ. Kat sini awak kena biasakan menggunakan pembaris fleksibel. Pernah dengar pembaris fleksibel, pelajar? Pernah, cikgu. Okay. Pembaris dia warna biru lebih kurang gitu kan? Warna biru putih. So, pun penting. Nanti saya akan terangkan kenapa benda tu penting. Kadang-kadang pelajar, kalau dia berguna untuk buat graf nanti, or gif ke graf kuadratik dan sebagainya. Sebab apa? Nanti kita terang. Bahagian B nanti kita jumpa. Okay, itu sedikit sebanyak tentang format instrumen peperiksaan SPM yang terbaharu. Setakat ini, ada persoalan berkaitan dengan format dulu. Yang saya ada. Okey, nak tanya. Yang bahagian C, kalau terjawab dua-dua, dia memang ikut markah yang lebih tinggi. Okey, good. Tanya yang bertanya soalan. Saya tak nampak lah siapa yang bertanya. Siapa yang bertanya tadi tu? Marsha. Marsha. Okey, Marsha. Okey. Alright. Untuk bahagian C, ada dua pilihan. Sama ada awak nak jawab nombor 16 atau 17. Sekiranya awak mencukupi masa, awak nak jawab dua-dua soalan, tidak ada masalah. Kenapa saya kata tidak ada masalah? Sebab pemeriksa akan memilih markah yang tertinggi. Dia tak tambah 2 bahagi 2. Tak. Dia ambil contoh soalan nombor 16 awak dapat 10, soalan nombor 17 awak dapat 12. So dia ambil yang 12. Dia tak ambil markah campur 2-2 bagi 2 tak. Dia ambil salah satulah yang paling tinggi. Sekiranya awak ada cukup masa. Okey, disebabkan Masya tadi awak dah tanya berkaitan dengan soalan bahagian C. Teknik saya ni bagi saya lah, bagi pendapat saya. Sekiranya awak selepas awak dapat soalan kertas 2, pengawas peperiksaan akan bagi masa, okay, pelajar boleh semak kertas soalan muka surat 1 sampailah muka surat akhir, betul? Kemudian pelajar akan tengok sekali imbas soalan, dapat soalan, bila pengawas kata boleh jawab sekarang, awak terus buat bahagian B. Kenapa saya kata bahagian B? Sebab bahagian B membawa markah yang besar dan memerlukan masa yang agak lama sebab ada kena buat graf, kena lukis pelan ke, soalan dongakkan ke, itu memerlukan masa yang lama. So buat dulu bahagian B,
Kemudian patah balik bahagian A, buat semua sekali, barulah awak buat pilihan sama ada soalan nombor yang bahagian C tadi. Nak buat yang nombor 16 atau 17. Ada masa, buat dua-dua. Ha, itu bagi saya lah, bagi pendapat saya. Kenapa saya bagi tahu kenapa pelajar kena jawab bahagian B dulu. Tak ada masalah sebenarnya awak nak buat bahagian A dulu, tak ada. Oh, it's okay, tak ada masalah pun. Awak nak buat bahagian A, ikut nombor 1 sampailah belakang, tak ada masalah. Sebab kertas 2, dia dah ada ruang jawapan. Awak tak perlukan kertas, kalau macam karangan ke bahasa Melayu, kena kosongkan bahagian sikit, muka surat seterusnya, tak. Kertas 2 matematik, dia dah ada ruang jawapan. So, tak perlu risaulah tak cukup muka surat ke, tak ada. Graf pun dah cukup, dia dah bagi dah dalam buku soalan. Okay, boleh menjawab tak soalan? Ya, boleh. Okay, so kat sini saya nasihatkan, buat dulu bahagian B, buat bahagian A, bahagian C, pilih yang terbaik, yang rasa awak boleh jawab, yang boleh memberi markah yang banyak, bahagian C. Okay, sekali imbas lah, saya bagi tahu dulu, okay, saya sambung sikit. Bahagian A, dia markah dia 4, 4, 4, 4, 4. Okay, 10 soalan, so ada 40 soalan, 40 markah, so markah dia tak banyak lah. Kemudian bahagian B ada 5 soalan, maka ada 9, 9, 9, 9. Dia boleh tanya graf fungsi, dia boleh tanya pelan dan dongakkan, dia boleh tanya matematik pengguna, dia boleh tanya apa lagi tadi, nanti kita akan jumpa. Sebab maka ada 9. Dia sebenarnya, kalau pernah tengok soalan SPM yang sebelum ni, bahagian B ni sama dengan bahagian B yang sebelum ni, yang KBSM yang lama. Cuma yang membezakannya, bahagian B yang sekarang hanya 9 markah. Tapi bahagian B yang SPM sebelum ni, dia markah dia 12. Dia banyak. Okay, yang membezakan bahagian C ni, apa yang menariknya, bagi saya menarik. Menarik kot, tapi mencabarlah bagi pelajar dan juga gurulah. Pelajar dia kena kuasai keseluruhan tajuk, bab. Kenapa saya cakap macam tu? Bahagian C, dia ada pecah soalan, contoh soalan nombor 16, dia ada pecah A, B, C, D. Dia ada anak, soalan anak-anak dia, A, B, C, D. Soalan A, dia boleh tanya pasal matrik. Soalan B, dia boleh tanya pasal matematik pengguna. Soalan C, dia boleh tanya pasal lilitan bulatan. Soalan D, dia boleh tanya pelan dan dongakkan. Dia gabung sikit. Tapi markah dia 15. Apa yang menariknya kat soalan C ni, cerita daripada soalan A sampai soalan D, dia berkait. Dia sama je cerita dia. Kalau cerita Ali pergi beli roti dekat kedai ni, sampai soalan D pun pasal roti jugalah, sampailah habis. Dia cerita yang sama. Tapi dia boleh pelbagaikan soalan. Itulah bahagian C punya cabaran lah. Pelajar kena kemahiran mengetahui apa kehendak soalan tu sebenarnya. Boleh tanya pasal kuadratik, boleh tanya pasal persamaan linear serentak dan macam-macam. Nanti kita akan jumpalah contoh soalan C, bahagian C. Okey, boleh belajar? Boleh, cikgu. Okey, good. Okey, itu berkaitan dengan format lah. Okey, seterusnya berkaitan dengan senarai rumus. Okey, senarai rumus awak jangan risau. Okey, kalau awak selalu buat latihan, rumus tu dah ada dah dalam minda awak, dalam otak awak semua dah ada dah. Dah selalu bermain. Awak tak perlu hafal, tapi bila soalan SPM nanti, awak jangan risau. Kalau awak tiba-tiba rasa macam blur ke atau blank, awak boleh rujuk dekat muka surat hadapan. Antara rumus memang akan diberi kepada soalan, baik kertas 1 dan kertas 2 sama. Okey, saya tunjukkan ni sebahagianlah. Okey, nombor dan operasi yang matematik pengguna. Lepas tu ada berkaitan dengan jarak, titik tengah. Okey, kat sini. Sekejap saya nak tulis. Okey. Okey. Sebentar Sekejap.
Okey. Yang ini. Siapa tahu rumus apa ni? Siapa tahu? Pintas. M. Dia minta M. Kecerunan. Kecerunan. Okey, pandai. Kecerunan. Okey. Kadang-kadang kita tahu nak cari kecerunan, tapi bila tengok dekat dalam rumus, tak ada pun rumus kecerunan. Awak kena tahu M tu adalah kecerunan. Ada dua kaedah, sama ada awak nak guna titik atau guna pintasan. Okay. So, pada masa yang sama, bila rumus diberi, awak kena tahu juga singkatan-singkatan ataupun apa perwakilan-perwakilan yang diberi pada rumus lah, supaya awak dapat tahu nak gunakan tu untuk apa. Okay. Kemudian, sukatan geometri, yang ni luas, bulatan, panjang, banyak ni. Yang ni banyak, luas layang, luas trapezium, permuka silinder, macam-macam dia bagi. So, awak tak perlu hafal sebenarnya. Kadang-kadang pelajar ni, dia keliru kat sini. Kat sini. Yang belakang ni, dia hafal. Tapi yang depan tak ingat, 4/3 ke, 4/2 ke, 4/5 ke, tu. So, rujuk hati-hati. Okay, yang ni rumus diberi, jangan risau. Okay, yang ini baru. Ada dalam KSSM. Sebelum ni tak ada dalam KBSM. The simple je untuk yang ni. Okay, tapi untuk yang tajuk ni, untuk silibus yang baru, dia masuk yang ni lah. Cuma kat sini awak tengok, ada dua min. Nak guna yang mana? So, pelajar kena tahu sama ada data soalan itu adalah soalan data terkumpul ataupun data tak terkumpul. So, awak kena tahulah ni. Ni sebenarnya tingkatan 4. Data tak terkumpul. Ini tingkatan 5. Sukatan syaratkan data terkumpul. Sama juga dengan variance. Variance pun ada dua rumus dia. Satu, ada dua. Yang ini tingkatan 4. Ini tingkatan 5. Ini data tak terkumpul. Sukatan syaratkan data tak terkumpul. Yang ini tingkatan 5. Yang ini tingkatan 4. Begitu juga dengan sisi yang piawai. Sebenarnya sisi yang piawai ni, awak tak perlu hafal pun, adalah punca kuasa daripada yang variance. Nanti kita akan jumpa soalan contoh. Ini pun sama, ada dua. Ini tingkatan 4. Ini tingkatan 5. Okey. Ini antara yang soalan contoh. Okey. Itu adalah rumus. Berkaitan dengan rumus. Okey. Dah 35 minit. Berkaitan format soalan dan juga rumus yang ada lah. Okey. Sekarang kita masuk ke boleh masuk dah? Boleh kita terus ke bahagian A? Boleh, cikgu. Okey, boleh. Sediakan mana yang pelajar yang dah ada modul, sediakan kalkulator siap-siap. Lepas tu nanti setiap kali habis contoh bahagian A, satu soalan, saya akan buat uji minda. Uji minda tu kita buat yang kita main dalam kelas point tadi. Nanti saya akan bagi tahulah. Okey, tapi ni saya akan terangkan dulu. Okey, untuk kertas 2 bahagian A, saya terangkan tadi format tadi ada 10 soalan, tapi saya tak akanlah terangkan 10 soalan kat bahagian A pada hari ini. Saya ambil beberapa contoh soalan untuk yang boleh ditanya dalam bahagian A. Okey, contoh pertama matriks. Matriks awak belajar tingkatan 5. Okey. Apa yang perlu awak tahu tentang matriks, bentuk matriks tu, bentuk formula bagi matriks rongsangan. Tu awak kena tahu, penting. Dan juga tentukan nilai bagi X dan Y. Dia tak kisahlah, mungkin XY, mungkin PQ. Awak jangan terlampau memegang. Biasa kita guna, biasa kalau jumpa soalan mesti XY. Soalan boleh jadi MN, PQ. Bergantung pada soalan lah. Okay. Nanti juga saya akan ajar gunakan teknik macam mana kira pantas nak cari jawapan menggunakan kalkulator. Ke pelajar dah tahu dah? Dah tahu eh? Cikgu awak mesti dah tahu, dah terangkan kot. Belum. Ada? Ada? Ke tak ada? Tak. Tak ingat? Okey, tak apa. Okey, tak apa. Saya akan ajar guna kalkulator supaya untuk semak jawapan. Pentingnya supaya bila awak dah buat jalan kerja, memang kertas 2 kena tak boleh jawapan saja. Cuma kita boleh semak jawapan dengan pantas menggunakan kalkulator. Nanti saya akan ajar. Okey, tapak matriks. Tapak matriks awak dah belajar macam ni. Ni untuk yang persamaan linear serentak, ni fokus pada persamaan linear serentak. Okey, ni tapak saja. Saya bagi tapak saja ni. Kosong. Okey. Ini dari sini sampai sini adalah matriks rongsangan yang saya merahkan ni.
Ni matriks pengsorangan. Okay. Sebenarnya untuk yang ni tak payah. Okay, ni dia punya seterusnya nak cari jawapan akhir ni. Okay. Okay, kita tengok soalan. Okay, kalau pelajar ada yang modul tu awak dah print, awak tengok soalan dekat modul ataupun yang tak print lagi, awak boleh rujuk kat sini lah. Okay, Siti dan Laila. Ada dua orang eh. Siti dan Laila pergi ke kedai untuk membeli pen dan buku nota. Bila dapat soalan, pastikan awak highlightkan ataupun awak bulatkan ke, kalau macam saya, saya suka labelkan lah. Pen dan buku nota ada dua. So, matematik lah. Sini X, sini Y. Nak mudah. So, orang pertama, Siti. Siti membeli 6 batang pen dan 5 buah buku nota dengan harga RM24. Bermaksud, dia beli 6X tambah 5Y. Kenapa tambah? Sebab, dia kata dengan harga RM24. RM24 ni termasuk termasuk bilangan 6 dan 5 ni. Ayat dia awak kena faham. Bila ayat matematik, daripada ayat panjang, awak kena fahamkan kehendak soalan. Siti membeli 6 batang pen dan 5 buah buku nota dengan harga RM24. Okay, itu satu persamaan. Persamaan yang kedua, Laila pula. Tadi Siti, ni Laila. Laila membeli 2 batang pen dan 2 buah buku nota dengan harga RM9. Okay, itu persamaan yang kedua. Menggunakan kaedah matrik. Bila soalan keluar macam ni, tak boleh guna kaedah penghapusan ataupun penggantian. Cari harga bagi dalam RM bagi sebatang pen dan sebuah buku nota. Okey. Ini 5 markah. Boleh buat jadi 5 contoh. Okey, kita tengok. Ni tadi Siti. Ni persamaan bagi Siti. Kenapa 6x tambah 5y? Sebab dia beli 6 batang pen dan 5 buku nota dengan harga RM24. Kemudian Laila pula, dia beli 2 batang pen dan 2 buah buku nota dengan harga RM9. Ini adalah persamaan ayat matematik, bentuk matematik yang kita keluarkan daripada ayat panjang bahasa Melayu. Okey, kemudian awak keluarkan dalam bentuk matriks. Okey, ni tadi yang saya dah bagi tahu kan tapak dia macam ni. Okey, tapi awak buatlah step by step. Okey, keluarkan sahaja nombor sahaja 6 2 5 2. Cuma saya nak ingatkan pelajar, hati-hati sekiranya ada negatif. Kalau contoh, ni contoh lain eh. Kalau dia kata 6x tolak 5, bermaksud kat sini negatif 5 eh. Kalau 6x tolak 5, contoh. Disebabkan kes ni tak ada negatif, tak ada masalah lah. Okey, kemudian xy, tak ada masalah. Kemudian salin je balik yang belakang 24 dengan 9. Okey, saya rasa ni awak dah mahir ni. Ni saya boleh pergi laju sikit kot. Kemudian xy. Okey, yang ini adalah matriks songsangan. 6252. Pastikan tolak. 62 ni 6252 yang ni. Silangkan. Kemudian yang kat sini ni pelajar kadang-kadang buat kesilapan. Okey, tengok 6 pergi bawah. 6 pergi situ, 2 naik atas. Tukar tempat dengan, kalau negatif bawa sekali dengan simbol-simbol dia. Okey. Yang 5 dengan 2 jangan tukar tempat tapi tukar simbol. Negatif 5 dan juga negatif 2. Kemudian 24 dengan 9. So lepas daripada sini sebenarnya tak patutnya awak kena darabkan kembangkan apa semua kan. Yang ini saya bagi langkah jalan pintas untuk dapatkan, walaupun jalan pintas tapi markah penuh. Terus dapatkan guna kalkulator. Okay, awak dapat markah satu diberi pada persamaan yang dikeluarkan. Kedua dalam bentuk matriks. Yang ketiga awak buat matriks songsangan betul. Dan last kali markah jawapan akhir. 1.5 dengan 3. Okay, sekejap. Kenapa saya gunakan 1.5 dan juga 3? Disebabkan soalan melibatkan duit, ringgit. Okay, kalau boleh, ni saya tak tulis kat sini lah. Kalau boleh awak keluarkan ikut ayat bahasa Melayu. Sebab kehendak soalan, dia minta berapa harga bagi sebatang pen dan juga sebuah buku. So, buatlah ayat sikit. Harga, tadi kan X kita dah anggap sebagai pen kan? So, awak buat harga sebatang pen RM RM1.50. RM1.50. Manakala
harga sebuah buku RM3. Itu kehendak, macam kita menjawab soalan lah, apa yang soalan minta. Markah penuh, walaupun awak tak buat langkah yang biasanya kat sini, pelajar dia akan buat 2, buka kurungan, 24, tambah, buka kurungan, negatif 5, 9. Lepas tu bawah dia negatif 2, betul tak? Betul tak pelajar? Betul. Kan, yang ini tak ada, tak ada markah sebenarnya. Kalau buat yang langkah yang kat sini bawah ni, markah dia kat sini. Okey. Saya nak ajar awak semak jawapan. 2 saat dapat jawapan. Kenapa saya kata 2 saat? Sebab sangat senang. Okey. Awak ada kalkulator? Nampak tak kalkulator saya keluar ni? Nampak. Nampak. Okey. Okey, good. Untuk mencari jawapan, semak ataupun semak jawapan, bagi persamaan linear serentak, tak kisahlah untuk kalau ini gunakan kaedah metrik, kalau soalan penggantian ke soalan penghapusan, nak semak jawapan guna kalkulator, tak ada masalah. Untuk semak jawapan. Okey, cara dia awak tekan mod sampai jumpa EQN. Okey, cuba awak tekan. Dah jumpa dah. EQN. Tekan mod sampai jumpa EQN. Dah? Dah. Okey, tekan 1. Dia keluar unknown. Betul tak unknown? Betul. Okay, good. Unknown ni, maksudnya nilai ni lah. Maksudnya ada berapa unknown? Kita ada 2 lah, XY eh. XY. So, tekan 2. Tekan 2. Dia keluar A1. A1, masukkan yang ikut je terutan. Ambil pada atas, 6. 6, tekan sama dengan. Dia tanya pula, B1, ambil 5. Masukkan 5. Tekan sama dengan. Dia tanya C, 24. Tekan 24. Tekan sama dengan. Dia tanya A2. 2. Tekan 2. B2. Yang tengah ni lah, 2. Dan yang ketiga, 9. Tekan sama dengan. So, jawapan pertama, 1.5. Betul, sama. Nak dapat jawapan Y, tekan lagi sama dengan. Dapat 3. Dapat 3. Ini kaedah nak semak jawapan lah. Ni tak, kalau buat jalan kerja ni apa, tiba-tiba jawapan tak ada markah eh. Ha, ni untuk semak. Perlu saya ulang sekali lagi ke? Tak apa, jelas. Tidak. Jelas, eh? Okay. Cuma, okay. Hati-hati apabila negatif. Bila negatif, awak kena buat juga negatif. Nanti kita akan jumpalah soalan contoh. Rasa ada kot jumpa nanti. Ha, kalau ada negatif, contohlah sini 6X, kat sini 6X tolak 5Y. So dekat B1, awak tekan negatif 5. Jangan letak 5 sahaja. Ha, jawapan lain lah. Okay, itu contoh soalan matrix. Okay. Saya nak uji. Ni guna kalkulator je. Cuba tengok dekat kelas point. Awak tengok dekat kelas point awak. Okay, hitung nilai P dan nilai Q yang memuaskan persamaan linear serentak berikut. Tak perlu buat jalan kerja matrik apa tu sebab kita nak kejar masa. Awak just guna kalkulator saja. Saya nak tengok. Betul ke tak betul? Kemudian, awak tekan jawapan dan awak hantar. Soalan dia, P tolak 7Q sama dengan negatif 2. Lepas tu 3P tolak 2Q sama dengan 13. Okay. Okay, ada lagi 30 saat. 29, 28, 27 dan seterusnya. Saya bagi masa seminit ni. Tapi nak ikutkan kalau guna kalkulator 2 saat dapat jawapan ni. Tak apa, mungkin awak baru nak ingat balik semua kan. Ingat, guna kaedah kalkulator hanya untuk semak jawapan sahaja. Okay, lagi 5 saat. Okay, yang tak dapat pun tak apa. Yang tak dapat hantar tak apa. Okay. Ada lagi kuis. Okey, ada yang jawab A, ada yang jawab B. Okey, kita tengok jawapan yang betul. Okey, jawapan yang betul adalah B. Ada 4 orang jawab A, tak apa. Saya masukkan dulu.
Okey. Saya tunjukkan guna kalkulator. A, P. Berapa P? Berapa nilai A1 ni? Satu. Satu. Okey, good. B1? Negatif 7. Okey, good. C1? Negatif 2. Okey, good. A2? 3. 3. B2? Negatif 2. Ha, ni ada negatif ni. Kadang-kadang pelajar dia buat je 2. Padahal dia negatif 2. Last kali? 13. So jawapan dia adalah 5 dan juga 1. So jawapan dia adalah B. Ni contoh nak cari jawapan pantas lah. Tapi jalan kalau kertas 2, awak jangan buat jawapan guna kalkulator saja. Tak ada markah nanti. Okey, itu uji minda saja berkaitan dengan persamaan linear serentak. Okey, operasi set. Sebelum tu ada pertanyaan berkaitan dengan matriks? Tak ada. Cikgu. Ayah saya. Cikgu, kalau jawapan yang akhir sekali tu tak buat ayat tu tak apa kan? Oh, okey, tak apa, sebab yang penting awak dah decide X tu adalah apa panggil awak dah nyatakan tadi X tu adalah pen ataupun buku nota. Okey, terima kasih. Okey, good. Alright. Okey, so bagi saya lah kalau bila soalan kebat ada ayat macam ni, contohlah ayat macam ni, kita jawab macam ayat bahasa Melayu sikit. Tulislah sikit. Okey, harga bagi sebatang pen RM1, RM1.50, harga sebuah buku nota RM3. Ibarat macam ni lah kalau awak buat jawapan, pemeriksa tu tak tahu apa-apa. Bila kita nyatakan macam tu, pemeriksa, oh okey, pelajar faham yang di mana dia mengeluarkan maklumat apa kehendak soalan. Okey, terima kasih soalan tadi. Okey, kita boleh teruskan pada set eh. Okey, operasi set. Okey, laju sikit. Okey, bagaimanakah untuk melorek kawasan dalam set? Okey, nombor setiap kali, okey. Ini kaedah saya. Saya rasa cikgu awak pun menggunakan kaedah yang sama. Nanti rasanya sama kot. Nomborkan setiap ruang kawasan dengan nombor yang mudah. Okey. Saya letak 1, 2, 3, 4, 5. Okey. Lepas tu, lihat kehendak soalan. Kalau soalan minta, contoh P, ni simbol apa ni? Ni. Kita panggil apa? Persilangan. Oh, okay, good. Persilangan. Okay. So, contohlah soalan minta P persilangan Q. So, jalankan operasi. Cara saya ataupun saya sama je konsep dengan cikgu-cikgu awak yang ajar. Kalau saya, saya buat macam ni. P bersilang dengan Q. Dalam P, warna merah tu, ada nombor 1 dan 2. Ada nombor 1, ada nombor 2. Okay, kemudian soalan minta persilangan. Persilangan dengan apa? Q sahaja. So, apa pula dalam Q? Dalam Q, okay, siapa pelajar boleh menjawab? Dalam Q ada apa? Warna hijau tu. Nombor. 2, 3, 4. Okay, good. 2, 3, 4. Disebabkan soalan minta persilangan, kata kunci kat situ, awak ambil, awak hafal tindan. T-I-N-D-A-N, tindan. Bila bertindan, ambil nombor yang bertindan. Nombor yang sama di antara sebelah kiri dan sebelah kanan. Nombor yang sama nombor berapa? 2. 2. So, hanya lorekkan kawasan yang nombor 2 sahaja. Ha, ni kaedah. Saya rasa cikgu awak pun guna yang ni kan? Betul tak? Betul. Okay, good. Ha, so, kalau yang guna kaedah nombor tak ada masalah lah. Sama lah ni. Saya rasa kaedah ni tak ada mudah lah. Bagi saya mudah. Okay, simbol dia awak hafal ni je. Kalau bentuk N, bentuk ni, tindan atau silang. So, mana yang bertindan atau mana yang nombor yang bersilang, itulah awak ambil nombornya. Kalau bentuk soalan minta U, kesatuan, semua. Ambil semua nombor. Kalau P tanda adalah di luar P. Itu dia punya tips lah. Okay, kita tengok contoh. Ni markah dia. Okay, kita tengok contoh respon terhadap. Okay, dalam modul ada. Dekat modul. Raja 1 di ruang jawapan menunjukkan gambar Raja Van yang tidak lengkap. Bina set F dengan keadaan set F adalah subset kepada set G. Kata kunci kat sini, saya bulatkan ni. F adalah subset
F subset dalam G. Bermaksud F itu berada di dalam G. Awak kena faham eh. Subset ni awak dah belajar masa tingkatan 1 kalau tengok saya. Okay. Ni ada set semester. Dekat soalan dah bagi. Langkah pertama, buat satu kotak. Dia tak sebenarnya kotak sebenarnya. Awak nak buat bolet pula. Nak buat bulat boleh. Nak buat segitiga boleh. Yang penting gambar rajahnya tertutup. Okay. Yang ni saya bagi contoh bentuk petak lah. Kemudian kita labelkan sebagai G. Kenapa G? Sebab G ni paling luar, paling besar. Dia kata F adalah subset kepada set G. G tu yang paling besar. F tu dalam. So, yang F saya buat satu bulatan. Nak buat bulat boleh, nak buat petak boleh. Kemudian ini baru dia punya apa maksud F adalah subset. Sebab F ini berada di dalam G. Kemudian buat kaedah tadi sebab dia suruh lorekkan kan. Menunjukkan gambar raja, okay, F adalah subset. Lepas tu seterusnya lorekkan. Ayat dia, ayat seterusnya lorekkan F kesatuan G pelengkap. Buat macam yang saya cakap tadi, yang kaedah tadi. So letak nombor. Kemudian lain minta F. F dalam F ada nombor 3 sahaja disebabkan dia minta kesatuan G pelengkap. Tadi awak dah tahu G pelengkap adalah selain G. Di luar G adalah 1. Di luar G. So lorekkan kawasan 1 dan 3. Lorekkan, ni saya buat lorek warna kuning ni supaya awak nampak. So lorekkan dia warna kawasan 1 dan 3 sahaja buat lorekkan. Satu lagi saya ingatkan. Bila awak nak buat lorekkan, pastikan lorekkan tu adalah seragam. Maksud seragam tu, contoh saya conteng kat sini. Buat, bila awak guna pembaris, ni guna pembaris saya nanti. Ni kita masuk, kita panggil seragam. Jangan bila dah sampai sini awak buat besar pula. Tak, janganlah. Lorekkan, awak nak buat lorek, biar seragam. Awak nak buat orek macam ni ataupun awak nak warnakan kalau ada masa, kalau awak nak warnakan semua pun boleh, tak ada masalah. Okey, itu kalau berkaitan dengan orek. Ingat seragam tu maksudnya macam ni. Dia sama saiz je di antara dia punya apa panggil lorekkan awak tu. Okey, ada soalan untuk set? Tak je. Tidak. Okey. Saya rasa set okey kot okay, 4 markah. Okey, uji minda. Lupa pula jap. Untuk soalan pertama tadi, kita tengok siapa tengah leading. Saya boleh tengok. Kita boleh tengok sama-sama. Yang tengah leading, Amira. Amira, Kero, Farah Najwa, Maisara, Arsyad, Fahim. Ini antara 6 pelajar yang top 6. Semua betul. Cuma Amira ni dia jawab laju. Tu sebab tu dia berada di atas. So, soalan kedua ni boleh berubah kedudukan. Okay, cuba tengok. Manakah di antara berikut merupakan jawapan bagi A persilangan, B kesatuan C? Okay, 1 minit. Dia ada yang dah hantar jawapan. Okey, ada lagi 20 saat. Masa habis lagi 1 saat. Habis. Oh, okey. Macam-macam jawapan ada. Ada A, ada yang jawab B, ada jawab C, ada jawab D. Jawapan yang betul adalah A. Tahniah kepada 17 orang yang dah jawab A. Tak apa, yang B ada jawab B, ada jawab C, ada jawab D. Okay, kita tengok. Sekejap Okey. Okey, kita tengok. Kalau ada, bila soalan dapat kurungan, awak buat dulu dalam kurungan Satu, awak tulis nombor dulu. Saya ambil warna biru. 1, 2,
tiga, empat, lima, enam. Cara sama. Menggunakan, okey, sebenarnya ni gambar dia tak jelas ni sepatutnya. Sorry ya, sepatutnya gambar dia macam ni. Dia ada satu lagi segitiga tu. Okay, takpelah. Ni mungkin gambar apa tak apa jelas sangat. Kalau secara logiknya, B kesatuan C. Ambil semua B, ambil semua C. Ambil semua B, ambil semua C. Ambil semua B, yang ni, ambil semua C. Tapi, mana yang bersilang dengan A? Yang bersilang dengan A yang kat sini je. Yang kat tengah ni je. Yang nombor dua ni je. So, jawapan dia adalah A. Ini pun boleh keluar soalan kertas satu ni. Contoh kertas satu. Okay, okay, ke pelajar yang silap tadi, soalan yang jawab B, jawab C, jawab D tadi? Boleh, cikgu. Okay, mungkin masa cepat sangat kot eh. Dua, saya bagi seminit je untuk awak buat apa cari jawapan. Okay, tak apa. Nanti cuba lagi. Kita tengok siapa tengah ranking, tengah leading sekarang. Fahim dah naik dah. Fahim nombor satu. Lepas tu Farah Najwa, Ati Sharlin. Lepas tu Nur Hafizah, Loh Guiliang. Lepas tu Amirah Hanani. Okay, tak apa. Ada lagi banyak soalan, jangan risau. Okay, cuma sempat tak sempat je ni. Okay. Kita teruskan pada persamaan linear serentak. Masih lagi bahagian A. Persamaan linear serentak. Sebelum tu, boleh ke saya teruskan? Laju ke? Boleh, cikgu. Boleh, eh? Okay. Okay. Persamaan linear serentak, awak boleh gunakan pelbagai kaedah. Ada kaedah penghapusan, ada kaedah penggantian dan juga kaedah matriks. Kaedah matriks saya tak nak terangkanlah, yang tadi saya dah terangkan. Kemudian ada kaedah dua ni, kaedah penghapusan dan kaedah penggantian. Okay, nak pilih pun sebenarnya tengok pada soalan. Kalau soalan tu senang nak buat penggantian, buat penggantian. Kalau soalan tu senang buat penghapusan, buat penghapusan. So bagi saya, awak kena tahu ketiga-tiga kemahiran, ketiga-tiga teknik. Okay. Pun calculator saya dah ajar tadi. So tak perlulah. Okay. Ni contoh. Okay. Hitung nilai K dan W. Ni tak ada dalam modul. Awak tengok dalam skrin ya. Hitung nilai K dan W yang memuaskan persamaan linear serentak berikut. Ni soalan direct. Bukan kebat. Ni direct dia. 2K tolak 3W sama dengan 10. 4K tambah W sama dengan negatif 1. Okay. Bagi sesapalah saya tanya secara umum ni. Awak nak guna kaedah apa? Penggantian ke? Penghapusan ke? Matrik? Siapa-siapa boleh jawab, Teresa? Matrik. Matrik. Okey, seorang ada kata matrik. Ada lagi tak? Okey, tak apa, saya nak pilih orang lah. Saya nak pilih orang, eh. Jeng-jeng-jeng. Saya nak warna. Saya nak warna kelabu lah. Amirul Halish. Ada Amirul Halish. Amirul Halish ada? Ada cikgu. Okey, kalau Amirul awak nak guna kaedah apa soalan ni? Penggantian, penghapusan, matrik. Tak tahu. Tak kisah. Okey, tak apa. Saya bantu eh. Sebenarnya tiga-tiga boleh. Okey, macam tadi ada pelajar kata nak buat matrik. Okey, it's okay. Sebab soalan tak dinyatakan tidak boleh menggunakan kaedah matrik. So, boleh guna je lah kaedah matrik. Okey, kalau nak buat penggantian, pastikan ada single unknown ni. Kalau W, ada sahaja W, okey. Carry on dengan awak punya buat penggantian. Kalau nak buat penghapusan, awak kena samakan dia punya nak buang yang mana, nak hapuskan yang mana. Kalau kes yang ini saya contoh bagi saya bagi laju sikitlah supaya saya awak faham ni tajuk ni sebab dia direct, soalan direct ni. Saya buat kaedah penghapusan. Okey, saya nak hapuskan yang K tu. Bila nak hapuskan K tu, saya darabkan semua persamaan yang pertama darabkan dengan 2. Kenapa saya buat macam ni? Supaya awak tak keliru. Kadang-kadang pelajar dia terlupa 10 ni pun kena darab dengan 2. Biasanya awak buat macam ni. Ataupun apa-apa kaedah. Dia darabkan dengan yang depan je. Yang 10 tu dia terlupa nak darab. So lepas ni buat macam ni. Darab 2. So kita persamaan yang baru dia akan dapat 4K tolak 6W sama dengan 20. Okay, kemudian persamaan pertama dah hilang lah sebab kita dah jadikan dia 4K. Kita nak hapuskan.
Kalau belajar dalam sains, sama kutub menolak ke menambah? Kalau sains, kalau magnet menolak. So contoh ibarat macam ni lah. Good. So macam kalau K dengan K, sama nilai, sama positif, dia dua positif. So dia menolak lah. Ataupun sama jantina. Okay, sama jantina, kita tolak. So 4K kita nak hapuskan K tu. Kemudian yang lain pun tolak juga. W tolak, negatif 6W dapat 7W, negatif 1 tolak dengan 20 dapat negatif 21. So selesaikan macam biasa, W sama dengan negatif 3. Gantikan W tu dalam persamaan, mana-mana persamaan akan dapat K kosong 0.5. Sebenarnya kan saya lebih suka awak jawab dalam bentuk pecahan. Kalau soalan macam ni biasakan jadi 1/5 pula. 1/2. Jadikan dia dalam pecahan. Biasakan buat dalam pecahan. Okey, satu markah, satu markah, satu markah, satu markah. Kita tengok contoh soalan yang melibatkan kebat sikit. Husna menyai wang saku melebihi Nora. Jika Husna memberi 20 kepada Nora, wang saku mereka akan sama. Jika Nora memberi Husna RM22, maka wang saku Husna akan bertambah dua kali ganda daripada wang saku Nora. Berapakah wang saku Husna dan wang saku Nora? Nampak tak? Bila seorang kebat, dia dah pusingkan ayat. Dia dah memeningkan pelajar dah. Ini soalan sama, soalan linear serentak juga. Sama macam tadi. Cuma dia tukar dalam bentuk ayat. Kat sini kemahiran menukarkan ayat dalam bentuk ayat bahasa Melayu kena tukar dalam ayat. Awak kena pandai menukar dalam ayat matematik. Okey, tak apa, kita tengok. Yang ini saya terangkan yang mula-mula supaya dia punya macam mana kita nak keluarkan. Lepas tu stepnya saya lajulah sebab awak dah dapat yang sebelum ni. Okey. Penyelesaian dia. Jika Husna memberi RM20 kepada Nora, wang saku mereka akan sama. Itu kata kunci kat soalan. Maksudnya Husna tu dia bagi RM20, bermakna Husna akan hilang RM20, betul? Sebab dia bagi pada Nora. Dan Nora pula secara automatik akan menerima RM20 daripada Husna. Boleh faham ke? Boleh tak? Okay. Ayat bahasa pasar dia macam ni. Husna dia bagi RM20, maka Husna tu akan kurang RM20. Tapi pada masa yang sama, Nora pula akan bertambah RM20 disebabkan Husna dah bagi dia duit tadi. Ayat matematik dia adalah macam ni. Tu. H tolak 20 sama dengan N tambah 20. Kenapa? Sebab Husna dia dah beri RM20 kepada Nora. Nora dia akan jadi sama duitnya apabila Nora pula akan terima RM20 daripada Husna. Itu maksud ayat matematik. Ayat yang ni, yang pertama ni. Wang saku mereka akan sama. Bila akan sama, awak samakan sama dengan lah. Okay, itu ayat persamaan yang pertama. Persamaan yang kedua, ni pening sikit. Tapi jangan pening banyak sangat. Jika Nora memberi Husna RM22, bermaksud Nora tolak 20. Nora tolak 22. Maka wang saku Husna, H, akan bertambah dua kali ganda daripada wang saku Nora. Yang ini biasanya yang kacau sikit dekat pelajar. Dia agak pening sikit. So ayat matematik dia adalah macam ini. Husna akan terima RM22. Nampak? Sebab dia kata dia akan tambah 22 sebab Nora ni bagi. H tambah 22. Sama dengan 2. Kenapa ada 2 kat depan ni? Sebab dia kata 2 kali ganda daripada wang saku Nora. Kenapa N tolak 22? Sebab Nora tadi kan dia dah bagi RM22 dekat Husna dekat depan ni. Lepas tu
ayat matematik tu awak kena, bila awak dah buat, awak dah transfer daripada ayat bahasa Melayu kepada ayat matematik, awak kena tengok balik betul tak apa yang aku buat ni, ha gitu. Kalau kita tengok, okay, usna ni dia terima RM22. So, automatik duit dia akan jadi dua kali ganda selepas Nora ditolak dengan RM22. So, bila soalan kebat macam ni, bukanlah, maksudnya ayat kefahaman, awak kena mahir mengeluarkan maklumat dan juga apa yang daripada ayat bahasa Melayu kepada ayat matematik. So, langkah seterusnya saya tak perlu terang secara detail. Awak boleh nak guna penggantian boleh, penghapusan boleh ataupun metrik. Awak hati-hati eh. Kalau nak guna metrik, awak kena jadikan dia persamaan dia cantik dulu. Dalam bentuk A, B, A tambah B sama dengan C tu lah. Ni saya contoh bagi buat kaedah penggantian. Saya jadikan H tu sebagai perkara rumus. H sama dengan N tambah 40. So, masukkan dalam persamaan. Ni saya pergi laju je eh. Kalau perlu terang bagi tahu eh. Lepas tu saya gantikan N tambah 40 tambah 22 sama dengan 2 kurungan N tolak 22. Carikan nilai jawapan, tekan kalkulator, N sama dengan 106. Okay, yang ni pun saya silap ni. Jangan, saya ingatkan pelajar eh. Kalau boleh jangan, bukan kalau boleh. Ayat matematik yang betul adalah kita tulis huruf dulu. Baru nilai. Okay, gantikan ni. Ha, ni. Gantikan N106 dalam persamaan yang mudah persamaan ni lah. Ha, ni. Persamaan 3. Awak masukkan, dapatlah 146. So, ayat ni soalan kebat. Bila soalan kebat, buat macam yang saya sarankan tadi. Dia soalan minta apa? Berapakah wang saku Husna dan wang saku Nora? So, buatlah ayat bahasa Melayu. Wang saku Husna RM 146 manakala wang saku Nora RM 106. Okay, ini contoh soalan yang agak mencabar sikit lah. Okay, boleh saya sambung ke persamaan kuadratik? Boleh, cikgu. Okay, sebab lagi 50 minit lagi. Okay, ini masih lagi bagian A ni. Okay, saya laju sikit je. Saya ambil speed sikit. Okay, dalam persamaan kuadratik, dia mesti ada AX kuasa 2 tambah BX tambah C sama dengan 0. Mesti ada kuasa 2. Kemudian, awak faktorkan kurungan-kurungan sama dengan 0. Lepas tu, tentukan nilai X. Yang ini pun guna kaedah kalkulator. Ini pun saya akan ajar. Cari jawapan. Okay. Kita tengok contoh. Nah, ni contoh soalan direct yang tak ada dalam modul. Mula-mula, bila soalan ni keluar, ada dua kat belakang ni, ada awak kena darabkan semua sekali, darabkan setiap dalam kurungan tu, awak akan dapat 6 tolak 4X, saya rasa awak tak ada masalah yang ni, saya rasa awak semua tahu kenapa dapat 6 tolak 4X, darabkan. Okay, kemudian kita pindahkan, dia bukan, kalau betul-betul dalam buku teks, dia bukan istilah pindahkan dia bukan pindah ke depan. Dalam konsep dia, kita nak jadikan dia kosong, kita kena tolak 6 tambah 4X. Ini konsep, saya ajar konsep, saya nak terangkan konsep je. Tapi untuk fahamkan awak, kalau saya rasa cikgu awak pun ajar benda yang sama, pindahkan. Dia sebenarnya tak ada istilah pindahkan, tapi kita nak fahamkan pelajar, nak jadikan dia belakang ni kosong. So, kita tolak 6 tambah 4X. Apa yang kita buat kat belakang, kita buat yang kat depan juga. Kan benda yang sama ni. Benda yang sama. Dalam ni tingkatan 2 ke 1, saya tak ingat, 2 kot. Kita nak jadikan belakang tu kosong, nak jadikan dia bentuk am. So bentuk am dia adalah X kuasa 2 tolak X tolak 6 sama dengan kosong. Ini adalah bentuk am. Okay. So lepas dapat ni, lepas dapat bentuk am ni, guna terus kaedah kalkulator. Tak perlulah awak nak buat DBT lah, nak buat apa tak kaedah-kaedah yang kaedah yang bias, ya apa? Kaedah tanpa kalkulator. Gunakan kalkulator sebab boleh bawa kalkulator kan? So guna kalkulator. Lepas dah dapat bentuk am, terus guna kalkulator. Saya ajar terus. Okay, nak carikan jawapan, awak tekan mod. Sampai jumpa EQN juga. Okay, ambil kalkulator. Unknown pula, sorry. Ambil degree. Tekan degree. Dah ke pelajar? Baik. Okay. Saya semula. Saya tekan mod sampai jumpa EQN.
awak tekan satu. Tapi kita tak nak anon. Anon ni kita guna untuk tadi cari persamaan serentak. Kita nak degree ni. Degree. Dua. Degree ni dua. Maksudnya persamaan dia yang paling tinggi dia dua. So, dua. Masukkan nilai A. A nilai dia satu. B nilai dia negatif satu. C negatif enam. C negatif enam. So, jawapan yang pertama, X yang pertama adalah 3. Jawapan yang kedua, negatif 2. So, bila dapat calculator, tulis jawapan akhir dulu. So, jawapan akhir dia adalah, tadi jawapan akhir dia, okay, ni gunakan calculator, awak akan dapat 3 dengan negatif 3 dengan negatif 2 kan. So, pastikan awak tinggalkan ruang sikit kat atas ni, sebelum jawapan jawapan akhir ni. Bila 3, awak jadikan dia naikkan ke atas, X tolak 3, yang negatif 2, tukar simbol, X tambah 2 sama 0. Just tukar je. So, markah dia pertama diberi pada persamaan bentuk am, markah yang kedua apabila awak fakturkan, dan yang ketiga dan keempat jawapan akhir. Ni jawapan, ni soalan direct ni. Boleh ke guna kalkulator? Pelajar biasa guna kalkulator kan? Ke guna DBT? Kalkulator. Okay, good. Okay, good. Gunakan kegunaan kalkulator semaksimum yang boleh. Ni soalan direct je. Kita tengok contoh soalan yang tak berapa direct. Ini pun sama. Konsepnya saya akan terangkan dulu dia punya maksud dia. Apa kehendak soalan. Lepas tu langkah seterusnya saya laju. Supaya awak dah tahu tadi kaedah yang tadi. Ukuran panjang sebuah bilik yang berbentuk segi empat tepat ialah 3 meter melebihi ukuran lebarnya. Apabila sebuah karpet yang luasnya 6 meter persegi diletakkan di atas lantai bilik berkenaan, didapati masih ada ruang 2 kali ganda luas karpet yang tidak dipenuhi. Hitung meter, hitung dalam meter lebar bilik itu. Bila dapat soalan, bila berkaitan dengan bentuk, lukis gambar. Awak nampak kan? So ada lantai. Okay, lantai ni panjang dia, lebar dia 3. Awak anggap sebagai X. Lepas tu, lebar dia, dia dah cakap tadi kan, 3 meter lebih lebar. Lebih daripada lebar, ukuran lebar. So, X tambah 3. Okay, kemudian, karpet pula, dia letak dekat lantai tersebut, 6 meter persegi. Tu. Di mana, ada lagi 2 kali ganda luas karpet yang tidak dipenuhi. Bermaksud adalah ada 3 karpet lah. Ada ruangan, ada 2 kali ganda kan? So, ada 1, ada 2. So, jumlah luas, kita dapat tak jumlah luas lantai? Boleh dapat tak jumlah luas lantai ni? Awak akan dapat 18 lah. 6 tambah 6 tambah 6. Dapat 18 meter persegi untuk luas bagi sebuah lantai tersebut. So, ini kan segi empat tepat. Bila segi empat tepat, panjang darab lebar. So, rumus panjang darab lebar, awak gunakan X darab X tambah 3 samakan dengan 18. Kenapa sama dengan 18? Berdasarkan ni lah. Maklumat dia dah bagi kat sini. Kemudian, yang ini awak dah boleh selesaikan gunakan kaedah kuadratik. Dapatkan dia punya persamaan bentuk am, terus guna kalkulator. Pastikan yang saya perhatikan, ramai pelajar terlupa letak sama dengan kosong. Lepas tu, soalan, disebabkan soalan minta lebar, maka jawapan dia 3. Lebar dia 3. Kalau soalan minta panjang, 3 tambah 3. Sebab panjang dia X tambah 3. Soalan minta lebar. Okay, ada soalan ke? Tak ada. Bila soalan macam ni, okay, bagus. Masih. Bila soalan macam ni, awak kena tahu tackle soalan. Fahamkan kehendak soalan, apa maksud soalan yang dia nak. Okay. Markah dia kat situ. Satu dekat persamaan bentuk am. Kemudian awak samakan dengan kosong. Dapat markah. Jawab yang apa kehendak soalan. Okay. Cuba. Boleh cuba. Selesaikan persamaan kuadratik berikut. Yang ni ambil masa sikit kot. Cuba awak kembang, dapatkan bentuk am dulu. Dapat bentuk am, awak tekan kalkulator je. Lepas tu dapat jawapan. Okay.
Saya bagi dulu awak kira, awak kembang dulu. Lepas tu, 30 saat nanti saya baru tekan untuk awak jawab soalan. Cuba awak kembangkan dulu, dapatkan bentuk am. Okay, saya tekan untuk boleh siapa yang dah dapat jawapan boleh tekan jawapan. Dekat class point, awak boleh tengok dekat class point. Ini soalan direct ni, x 2x tolak 1, 4 1 tolak 2x. Okay, 10 saat lagi. Okay, ada yang jawab A, ada jawab B, jawab C, jawab D. Mungkin ada yang tak sempat kira ke. Okay, jawapan dia adalah D. Okay, saya rasa, okay. Macam biasa, awak kembangkan dulu. Kembang. Dapat bentuk A, awak tekan calculator. Okay, awak dapat D. So, tengah yang leading sekarang adalah Fahim. Okay, Nur Fahim Fizah dah naik dah. Johnny nombor 3 pula. Okay. Okay, saya rasa kita tak sempat ni nak kalau kita nak teruskan bahagian A sebab ada lagi dua sebenarnya, dua soalan. Saya akan cuba terpejal isi padu. Saya jalan dulu, saya skip dulu sebab saya nak fokus pada bahagian B ni. Saya takut tak sempat. Perpejal dengan isi padu. Yang penting awak tahu rumus. Ni sekali saya secara keseluruhan je. Yang penting awak tahu rumus dan juga kehendak soalan. Rumus awak tak perlu hafal. Awak kena, awak just dapat daripada buku soalan depan sahaja. Okay, ni saya pergi. Sekejap Sekejap. Okay, kalau ikutkan saya nak terangkan tajuk yang tadi tu isi padu tapi masa tak mencemburui, sangat mencemburui. Okay, isi padu tak, saya pergi laju. Lepas tu ni kemudian rangkaian dan teori graf pun kita tempat. Yang ini inilah saya sentuh sikit yang ni. Ni simple je ni. Ni. Okay, ni tingkatan 4. Ni contoh mudah ni. Graf pemberat menunjukkan masa dalam minit yang diambil dari satu stesen ke stesen yang lain dalam aktiviti jejak matematik. Lukis subgraf. Subgraf ni senang sebenarnya. Ya Allah. Kalau subgraf, apa-apa graf yang boleh wujud dalam soalan ni, dia boleh, awak boleh keluarkan. Disebabkan dia nak tiga sahaja, awak buat je. A, F, salin balik, ambil sebahagian. Boleh tulis pemberat dia. Lepas tu, awak nak buat A sahaja pun boleh sebenarnya. Dia balas, dia adalah pemberat juga, dia adalah subgraf juga. Yang ini awak boleh tengok buku teks, muka surat. Sekejap, soal apa 139. 139. Sebab ayat dia, subgraf merupakan sebahagian atau keseluruhan suatu graf yang dilukis semula. So awak keluarkan je maklumat apa yang ada dalam graf kehendak soalan, keluarkan. Disebabkan dia nak tiga, awak buat je lah tiga mana-mana graf yang ada dalam tu. Ini contoh soalan subgraf lah, tiga markah. Tiga tempat ni tajuk baru ni. Okay, boleh banyak macam-macam dia tanya ni. Memberat, ada lagi apa lagi. Rangkaian ni tajuk baru. Okay, sebelum tamat kertas satu, bahagian A, cuba kita uji minda jap.
cuba anda sambungkan ke semua titik-titik di bawah dengan syarat melalui ke semua titik tanpa pengulangan. Syarat dia 4 garisan sahaja, tidak lebih dan tidak kurang, dan juga tanpa mengangkat pen ataupun pensel. Awak boleh lukis dekat skrin awak atau awak submit gambar awak, gambar tu yang awak buat tu. Ha, ni selingan sebelum kita masuk bahagian B. Selingan sebelum bahagian B. Sambil-sambil tu kalau awak ada nak tanya soalan bahagian A, boleh je tanya. Bahagian A, itulah 10 soalan lebih kurang. Macam-macam soalan lagi dia boleh tanya. Soalan garis lurus boleh, soalan kebarangkalian boleh, soalan apa lagi? Apa lagi yang boleh? Macam-macam lah. Yang 4 markah. Okay, ni awak boleh cuba jawab dulu. Yang ni tak ada quiz ni. Ni just kita nak refresh dan nak rehat-rehat sebentar je. Sebelum masuk bahagian B. Sebelum kita nak masuk bahagian B. Nah, salah tak apa. Ni tak ada masuk dalam point. Okay, ada yang dah hantar. Oh, macam-macam jawapan ada. Jawapan Azizul betul 4, tapi tak jawab, dia tak melalui semua titik. Saya rasa saya jumpa jawapan yang betul. Nadir tu betul. Nadia dia buat semua lalu tapi ada 5 garisan. Syafiq pun sama, ada 5 garisan. Aidil pun betul. Okay. Ada lagi nak hantar? Ada lagi nak cuba? Nanti boleh cuba. Nanti kita lepas habis bengkel, awak cuba balik semula . Mana yang salah. Okay. Saya close dulu. Saya simpan dulu jawapan-jawapan awak. Okay. Macam-macam jawapan ada. Okay. Sekejap. Ni jawapan Azizul. Syarat dia tak penuh ni. Patutnya kena lalu semua titik. Ni antara jawapan betul. Nadir. Tahniah Nadir. Ashira pun ni betul lalu semua. Tapi ada 5 garisan. 1, 2, 3, 4, 5. Saya nak 4 sahaja. Okay. Banyak. Macam-macam jawapan. Ni pun betul. Siapa ni? Aidil. Okay. Ni selingan je. Tak ada kaitan. Jawapan tu macam ni. Saya tunjuk. 1, 2, 3, 4. Sebab syarat dia 4 garisan lalu semua titik tanpa mengangkat pen. Tak kisahlah dia terkeluar ke, terlari ke, tak ada masalah. Ni selingan je. Tak ada dalam peksa ni. Dia tak ada keluar pun soalan ni dalam peksa saja je. Sebelum kita masuk bahagian B. Boleh saya teruskan ke bahagian B? Sebab ada lagi 35 minit. Boleh? Boleh. Okay. Saya cuba se-expressnya. Tapi dan awak boleh fahamlah kot. InsyaAllah. Okay. Pertama berkaitan dengan pelan dan dongakkan. Pelan dan dongakkan awak belajar tingkatan 3. Tingkatan 3. Okay. Dalam pelan dan dongakkan, bentuk yang betul, ukuran yang tepat. Itu paling penting awak kena tahu. Bentuk dan yang betul, ukuran yang tepat. Songsangan sisi tidak diterima. Apa maksud songsangan sisi tidak diterima? Maksudnya apa? Kalau kita tengok cermin, kan songsangan muka kita terbalik kan, sebelah kanan. Telinga kanan jadi sebelah kiri kan. Itu kita panggil songsangan tidak diterima. So gambar bentuk songsangan tidak terima. Apa nak fahamkan awak? Okay, kita tengok. Okay, contoh yang ni. Ada bongkah bentuk L. Ni, bentuk ni. Jawapan yang sebenar adalah skema jawapan adalah yang ini. Yang saya bulatkan ni. Ini. Tetapi, ada 4 pilihan. Contohlah ada 4 pelajar jawab macam ni. Antara 4 ni, 3 jawapan betul. 1 je yang salah. Awak rasa mana yang salah? Siapa boleh tahu?
antara empat ni A, B, C, D. Ni tak ada, bukan kelas point. Awak just cakap je. A, antara A, B, C atau D. Ada satu jawapan yang salah. D. Ha? D kot. D kot. Okay, good. Betul. Eh? Memang D yang salah. Okay, good. Okay, A tu betul. A betul. Eh, sebab dia bentuk tu L tu terbaring. Dia baring gitu. Eh, dia macam putaran sikit. Yang B pun betul. Dia baring yang panjang pula dibaringkan. Yang C pun betul. Dia yang pendek tu ke atas. Tapi yang D tu salah. Sebab dia adalah imej cermin. Itu yang kita panggil song sangan sisi. So, awak jangan risau. Kalau kawan awak buat A ke, buat B ke, buat C ke, walaupun skema dia bagi tahu yang macam ni, tetap betul. Kenapa saya kata macam tu? Pemeriksa ada kertas minyak. Skema jawapan tu ada kertas minyak. Dia akan letak jawapan tu dekat atas awak punya awak punya jawapan. Dia tekap, dia letak. So dia pusing. Kalau sekali, selagi boleh dapat jawapan, betul lah jawapan awak. Kecuali kalau awak buat yang terbalik, songsangan tak diterima. Okay, itu kita panggil songsangan sisi, tak boleh. Okay. Itu awal, paling penting lah. Okay, ni contoh. Saya nak nampakkan, ni pun saya rasa awak dah mahir ni. Okay, contoh eh, soalan dia, pandangan dari X. Soalan minta pandang dari X. Daripada ni, daripada sini. So, gambaran yang paling mudah, awak warnakan. Warna biru awak nampak. Kemudian awak nampak warna kuning. Kemudian awak rapatkan ke dinding belakang. Rapatkan, awak rapatkan. So, lukis balik apa yang kat dinding tu. Warna biru dengan warna kuning. Ikut ukuran yang telah ditetapkan. Ni contoh. Walaupun gambar ni nampak sengit, awak jangan lukis sengit macam ni. Salah lah. Awak kena buat bentuk dia macam ni. Pandangan dia dari X. Masih sudut mata kita. Okay. Kemudian, contoh daripada Y. Pandangan dari atas. Dari atas dulu. Dari atas awak akan nampak warna hijau. Kemudian awak nampak warna kuning. Awak nampak warna merah. Kemudian sebenarnya ada satu lagi. Kat mana? Siapa pelajar beli? Tepi hijau. Tepi hijau yang ni. Dia sending. Dia bentuk dia sending. So, awak rapatkan ke bawah, jadikan dia tapak, warna hijau, warna kuning, warna merah dan warna putih. So lukis balik. Ni gambaran paling mudah lah bagi saya. Tapi walaupun dia sengit, macam tadi saya cakap, walaupun dia sengit gambar tu, tapi lukis kena tepat lah. Pandangan Y pula, okay, ni hati-hati. Sebab dia ada melibatkan garis putus-putus. Awak nampak yang warna biru tu. Okay. Tapi dia ada lagi yang belakang tu, warna merah tu. So, ada kat belakang. Maka, awak tengok, perasan kan ada GJ. GJ tu, dia terlindung. Ada garisan. Maka, kena buat putus-putus. Okay. Tu yang melibatkan putus-putus lah. Putus-putus tu maksudnya, garisan tu wujud, tapi dia terlindung. Tu konsep dia. Awak kena tahu. Okay, yang ni pun saya pergi laju sikit sebab awak dah faham sikit. Okay, soalan minta skala penuh. Okay, gambar dia ni. Ni contohlah. Okay, tingkatan tiga. Ni simple je ni. Direct je ni. Kalau soalan minta pelan. Pelan pandang dari atas. Warna kan sini. Sorry. Saya dah buat. Warna kuning. Warna hijau. Lepas tu dengan warna putih. So, rapatkan ke bawah. Nak nampakkan dia. Ada jawapan dia adalah macam ni. Okay, tu pelan. Sebelum buat pelan, okay, saya nak katakan ni. Sebelum buat pelan, awak buat lakaran. Apa beza lakaran dengan lukis? Lakaran yang macam saya buat ni. Ni kita panggil lakaran. Apa beza lukis? Lukis adalah melukis. Melukis ikut ukuran yang betul. Garis betul-betul, ikut ukuran yang diberi. Itu beza lakar dengan lukis. So sebelum nak lukis, buat dulu lakaran supaya awak nampak apa lukisan yang perlu awak buat. Okay, so yang B dia nak daripada X. Daripada X awak nampak warna merah dengan warna biru. Kemudian merah dengan biru maksudnya X. Ini pandangan dari X eh. Ini. Kemudian naik atas. Ini. Buat putus-putus. Kenapa putus-putus? Dia terlindung.
yang depan. Manakala Y pula okay, sorry. Y dari sini di atas. Eh, nampak yang merah dengan warna putih ni. Ni. Yang belakang ni. Okay. Itu bila tajuk ni kena lukis ikut ukuran yang dibetul, yang yang tepatlah. Okey. Apakah terdapat hubungan antara pelan dongakan dan depan dan dongakan sisi? Okey, kita boleh melukis pelan dongakan depan dan dongak sisi pada satu rajah yang sama. Paksi mencancang dan paksi mengofok dilukis dalam ruang lukisan untuk membentuk empat sukuan. Okey, yang ini saya rasa awak dah belajar masa cikgu awak dah terangkan empat sukuan ni. Kemudian buat garis lurus. Okey, yang ni. Dah nampak tak yang ni? Ada belajar kan form 3? Tingkatan 3? Ya. Ah, sebenarnya ini, okay good. Sebenarnya kaedah ni dia sangat mudah dan dia membantu pelajar untuk jawab kesemua bagi pelan ke pandangan depan, pandangan X. Nanti saya tunjukkan satu persatu step dia. Contoh sebab dalam modul yang saya bagi tu dia bagi bentuk unjuran ortografik ni. So awak tahu kena tahu macam mana kemahiran melukis menggunakan unjuran ortografik ni. Okay, saya pergi seterusnya. Contohlah ni saya ada satu bentuk macam ni. Bahagikan kertas lukisan kepada empat bahagian. Okay, saya bagi empat bahagian. Kemudian saya buat satu garisan. Jarak dia 1 cm daripada empat garisan yang saya buat tadi. Dua garisan yang saya buat tadi. Supaya gambar yang kita buat tu dia tak rapat dengan garisan paksi utama yang kita buat tu lah. Okay. Ni saya letak 1 cm je, tak kisah 1 cm ke awak nak buat 2 cm ke, tapi bergantung pada kertas soalan lah. Okay, bina garis 45 darjah. Tujuan dia supaya kat sini awak boleh dapatkan 45 darjah. 45 darjah kat situ. Okay, kemudian lukis pelan objek. Okay, pelan pandang dari atas. So warna kuning tu. So berdasarkan gambar tu, awak buat. Okay, yang ni saya rasa awak tahu, bagi dua, ada dua kotak. Satu, dua. So, satu, dua. Okay, nak buat yang seterusnya, pandangan berdepan dan pandangan sisi, senang bila ada unjuran ortografik ni. Awak just panjangkan dia. Okay, langkah seterusnya ialah bina garis binaan. Okay, garis binaan tu warna putih, saya keluarkan warna putih. Okay tu, warna putih. Unjurkan ke bawah. Yang tengah pun unjurkan ke bawah. Yang tepi pun unjur ke bawah. Lepas tu lukis pandangan hadapan. Pandangan hadapan warna hijau ni. Yang warna hijau. So, ikutlah ukuran yang ini just tarik je lah. Tarik, yang ni tarik. Tu ikut unjuran berdasarkan garisan binaan yang dah telah dibuat. Maka dapatlah bentuk yang warna hijau tu, pandangan depan. Macam mana nak buat pandangan sisi pula, sama juga, kena bina dulu garisan binaan warna putih. Lepas tu kena ada garisan 45 darjah ni. Dia garis, jumpa graf apa 45 darjah, turun bawah. Lepas tu yang kedua pun sama, turun bawah. Lepas tu daripada sisi, daripada gambar yang depan pun garis, garis, garis. Maka gambarnya adalah warna merah tu. Bawa pergi belakang, lukis balik. Ni contoh. Apa kelebihan dia? Sebab dia ukuran dia tak perlu awak banyak kira banyak kali dah, sebab dia dah ada garisan binaan ni. Cuma saya ingatkan awak, bila buat garisan binaan, jangan sama pekat dengan garisan lukisan yang awak bina tu. Pelan, pandangan depan, pandangan sisi. Dia halus je. Macam yang contoh yang saya bagi ni lah. Dia halus je. Dia tak pekat. Markah untuk tajuk ni, dia senang awak dapat markah. Senang juga awak dapat ditolak markah. Kenapa saya cakap macam tu? Contoh, kalau awak lukis macam ni. Lepas tu. Nampak macam sama dengan yang bawah ni. Tapi kat sini tak bersambung. Dia ada syarat dia. Kalau kurang daripada 0.2 cm ke berapa, tolak. Tolak satu. Kan dah rugi dah. Kalau terlebih pun, sama. Contohlah macam ni. Macam ni. Macam ni. Terlebih macam ni. Terlebih.
pun tolak markah. Nampak macam sama dengan ini. Lebih kurang. So, hati-hati. Okay, tu pelan dan dongakkan. Tu yang ni pelan. Ni pandang hadapan. Pandangan sisi. Okay, sekiranya dekat skema jawapan, dekat ruang jawapan tak ada unjuran ortografik, awak tak perlu pun nak buat. Kalau awak tak boleh nak faham yang ini, awak tak payah perlu buat dia punya ortografik punya apa, bagi empat ni, tak payah pun tak apa. Tapi kalau macam modul yang saya bagi, dia dah bagi siap-siap unjuran ortografik tu. So awak kena ikutlah. Macam ni, contoh ni. Dia bagi yang ni. Dia bagi kat bentuk depan. So nak buat dia, awak just unjurkan panjangan ke bawah. Ini pun panjangan ke bawah. So yang ni awak bina lah. Yang ni, ni gambar ni salah ni. Bukan salah lah. Patutnya ni sama dengan sini eh. Dia sengit. Ni salah. Dia sepatutnya tegak. Sepatutnya tegak. Gambar ni kat sini sikit. Ni sini. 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 Okay. Tapi ingat, lukisan kena lebih pekat daripada garisan binaan. Kenapa saya kata, satu lagi. Tadi kan saya dah pesan, bawa jangka apa set geometri. Ni, saya risau dia keluar tajuk yang melibatkan bulatan, separuh bulatan. Awak jangan pakai lukis dia macam tu, tak boleh. Dia mesti kena pakai jangka lukis. Okay, ada soalan ke berkaitan dengan pelan dan dongakkan ni? Tak ada, cikgu. Tidak. Tak ada, eh? Okey. Cuba, ni simple je. Soalan simple ni. Berikut merupakan jawapan yang betul bagi pandangan dari hadapan kecuali objek ini. Kecuali, senang je ni. Okay, cuba jawab. Ada 10 saat lagi. Tiga, dua, satu. Okey, jawapan yang betul adalah D. So ada lagi yang jawab, ada masih lagi tersilap eh. Ada tiga orang jawab A, ada jawab B, ada jawab C. Okey, tak apa. Okey, macam tadi saya cakap, pastikan untuk soalan dia minta kecuali. Kecuali, so dia adalah ni kan image cermin. Yang ni semua betul ni, dia terbalik, dia pusing-pusing-pusingkan je. Okay, masa mencemburui nampaknya ni. Saya pergi dulu ke apa ni, tajuk penjelmaan. Sebab penjelmaan saya nak ajar awak teknik cari pusat pembesaran tu. Sekejap. Pembesaran tu masalah tu. Biasa kadang-kadang pelajar dia agak keliru sikit. Sekejap. Mana tadi? Saya pergi penjelmaan dulu eh. Saya kejar masa ni. Mana penjelmaan? Okey. Saya pergi sini dulu. Kalau dekat modul awak, awak tengok pada muka surat. Tak ada muka surat pula. Soalan nombor tiga. Okey. Kekongruenan pembesaran dan gabungan transformasi. Okey. Ini adalah awak dah belajar masa tingkatan dua eh. Dua dengan yang last, yang terbaru yang ni. Maksudnya yang latest form 5. Apabila dia melibatkan gabungan penjelmaan. Okay, ingat kata kunci sini. Gabungan penjelmaan RS bermaksud kita buat yang belakang dulu. Buat S dulu. Baru diikuti dengan R. Okay.
gunakan terminologi yang betul. Maksud terminologi tu istilah-istilah yang betul lah. Kalau penjelmaan, pantulan apa, istilah pembesaran apa, pantulan apa, translasi tu apa. Okay, tidak boleh ringkaskan. Kemudian huraikan penjelmaan yang betul dengan ciri-ciri yang betul. Ciri-ciri yang betul tu awak kena tahulah. Kalau pantulan tu kena ada apa. Maaf ada kucing. Sekejap. Okay. Okay, saya sambung. Rajah di bawah menunjukkan 3 sisi 4 ABCD, EFGH dan EJKL dilukis pada satu satah chartes. Okay. Okay, dia kata sisi 4 ELKJ, ELKJ yang besar tu adalah image bagi sisi 4 ABCD di bawah gabungan penjelmaan WV. Okay, pelajar. So nak buat W dulu ke nak buat V dulu? V. V. Okay, good. Kita buat yang belakang dulu eh. V dulu baru W. Okay, sekarang ni dia soalan dia minta huraikan selengkapnya. Awak kena tengok betul-betul mana objek, mana image. Okay, kalau penjelmaan dia bergerak daripada dia berubah daripada objek ke image ke image ke objek. Tapi ingat. Mesti pergerakan penjelmaan daripada objek pergi ke image. Okay. Okay, kita tengok soalan eh. Sisi 4 ELKJ ialah image bagi sisi 4 ABCD di bawah gabungan penjelmaan WV. Okay, tadi kawan pelajar dah beritahu dah kita kena buat V dulu baru W. Okay, huraikan selengkapnya penjelmaan bagi V dan juga W. Okay, tengok. Yang warna merah itu adalah image. Eh, yang warna merah tu image. Di bawah objek dia adalah warna hijau tu. A, B, C, D. Okay. Sekarang kita nak huraikan. Awak dah belajar dah. Dalam transformasi dia ada translasi, ada pantulan, ada putaran di mana ketiga-tiga ini bentuk yang dia punya size dia sama. Eh, size dia sama. Objek dan image-nya sama size. Tapi pembesaran je yang membezakan. Yang image-nya boleh jadi besar ataupun kecil. Eh, tak ada istilah pengecilan eh. Dia tetap juga pembesaran. Kalau image-nya mengecil bermaksud dia punya faktor skala dia pecahan. Okay, kita tengok. Bolehkah ABCD membesar jadi ELKJ? Kalau dia besar dia jadi macam tu. Warna hijau tu. So tak samalah jadi macam yang warna merah tu. Okay, sekarang ni. Okay. Hijau tu dia akan pergi ke hijau tu dulu. Bermaksud A, B, C, D dia akan pergi kepada E, F, G, H dulu. Sebelum dia membesar dia jadi E, L, K, J. Itu saya nampakkan awak warna supaya awak nampaklah pergerakan dia. Setakat ni jelas pelajar? Jelas ya. Okay. Okay, good. Saya nak nampakkan ni. Okay, sekarang ni kita tengok A, B, C, D warna hijau dengan E, F, G, H. A pergi E. Okay, sekarang ni kalau awak tengok A, bentuk ni, bentuk yang warna hijau, kedua-dua bentuk hijau ni, dia boleh jadi translasi ke? Kalau awak ingat balik, kalau translasi bentuk dia sama. Cuma kedudukan dia yang berbeza. Ada kat atas, kadang-kadang kat bawah. Tak boleh. Kalau pantulan, image dia akan jadi terbalik. Image cermin. Okay, kalau putaran, ini yang menjadi masalah pada pelajar. Okay, yang ini. Kalau awak tengok ni, putaran ni, image yang terhasil, dia jadi, apa panggil? Gambar dia terbalik. Lepas tu, kedudukan dia pun tak betul. Dia punya gambar dia tak macam, yalah, kalau translasi bentuknya sama, cuma pergerakan. Kalau pantulan, dia terbalik, senang. Tapi kalau awak tengok kat sini, dia adalah putaran. Eh? Dia putaran. Masalah pelajar adalah mencari pusat. Betul tak? Siapa setuju dengan jawapan kenyataan saya? Setuju. Betul. Betul kan? Okay. Betul. Okay, sekarang ni sebelum saya nak ajar awak cari pusat, sebenarnya ada banyak kaedah. Saya cuba terangkan yang paling mudah lah.
ni saya jumpa YouTube dekat satu seorang cikgu lah kot ni, Cikgu Nur Hidayah binti Ahmad ni. Cuba tengok dulu YouTube ni. Ingat balik tajuk pembahagi dua sama serenjang. Sekejap eh. Okay. Dengan menggunakan jalan kelukis dan pembaris saja bina garis pembagi dua sama serenjang. Okey, kalau ada titik A, B, awak belajar tingkatan berapa ni? Saya tak ingat. Satu ke dua je. Okey, buat tanda atas, buat tanda bawah. Lepas tu, pergi dekat titik B pula. Sama juga, buat tanda atas, buat tanda bawah. Kemudian, dapat persilangan, buat satu garisan. Sambungkan dua persilangan tadi. So, dapatlah dia pembahagi dua sama serenjang. Okay, daripada video ini, sekejap eh. Okay, daripada video ini kita kembali kepada okay. So bagi saya lah nak cari pusat bulat pusat bulatan lah, pusat putaran bagi sesuatu objek dan image tu, guna kaedah pembahagi dua sama serenjang. Okay, kenapa guna yang itu senang. Kalau awak faham tadi, kalau awak faham guna penggunaan apa penerangan video tadi, awak boleh buat okay, contoh eh, warna merah ni. Ni, yang ni. AE. Awak sambungkan AE. Okay. A dengan E. So, warna purple tu ada garis. Sekarang ni guna kaedah pembahagi dua sama serenjang tadi. Sebab tu kena guna jangka lukis. Saya buat satu tanda kat atas, satu tanda bawah. Ni yang tajam tu dekat A. Lepas tu saya buat jangka lukis saya, tajam tu dekat E tanpa membuka membuka jangka lukis tadi. Kemudian dapat persilangan, awak sambungkan. Okey. Dapat satu garis pembahagi dua sama serenjang. Cara yang sama, pilih lagi satu pasangan titik. Saya ambil B dengan F pula. Sebab awak tengok kat sini. Yang kedua pula. Okay, B dengan F. So, sambungkan B dengan F. Okay. Warna coklat. Kalau awak perasan lah warna coklat. Buat satu tanda atas, satu tanda bawah. Guna jangka lukis eh. Jangan pakai tanda je. Pakai jangka lukis. Satu dekat atas lagi, satu kat bawah. Tapi pada tajam yang berbeza. Maksudnya satu dekat B, satu dekat F. Satu garisan. Kalau awak perhatikan pelajar, ada berlaku tak persilangan antara garis purple dan coklat yang awak bina tu? Ada. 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 Okey, ada. So, itulah dia pusat putaran. Boleh faham ke agak-agak? Boleh, cikgu. Sebenarnya, banyak kaedah nak cari putaran ni. Awak nak guna kaedah cuba jaya. Kalau cuba jaya, awak mencuba dan berjaya tak ada masalah kalau sekali. Kalau dah cuba tak dapat, cuba lagi tak dapat. Sampai habis masa, kesian. So kaedah ni saya rasa antara kaedah yang paling mudah lah nak cari putaran. Nak cari pusat putaran. So tak apa, mungkin ni saya terangkan laju. Awak boleh tengok nanti dekat video YouTube ke mana-mana, awak cari je. Kaedah pembahagi dua sama serenjang. Guna konsep tu, cari, buat dua garisan, dapatkan persilangan, itulah dia pusat pembesaran. Pusat putaran. Okay, itu yang saya nak terangkan, nak tekankan sebenarnya. Bila nak huraikan tu, saya rasa awak tak ada masalah. So, awak dah tahu dah tadi, kawan awak dah beritahu, kita buat V dulu. V adalah putaran. Putaran 90 darjah. Kenapa 90 darjah? Sebab dia gerak sikit je ke atas tu. Nak tahu dia lawan ke atau arah?
awak tengok BC dengan FG. So BC pergi ke FG. So kita jelas kat situ nampak objeknya pergi ke image kat situ, dia adalah lawan arah jam berdasarkan pusat tadi. So ikut arah jam, sorry bukan lawan eh, ikut arah jam. Saya pun nak sasul, nak laju punya pasal. Ikut arah jam pada pusat. Okay, disebabkan tak ada huruf, awak kena buat koordinat. Negatif 2, 2. D tu bukan koordinat tu kan? D tu kat gambar sebelah tu. Negatif 2, 2. Dapat 3 markah. Kenapa saya merahkan kat sini? Sebab itu penting. Kalau awak tulis ikut jam. Skema salah eh. Kalau ikut salah, kalau skema kata ikut arah jam, itu awak kena gunakan istilah ikut arah jam. Sebab tu, kalau lawan jam, ikut lawan arah jam. Kena faham kat situ. Pembesaran tak ada masalah, saya rasa awak tahu. Bila dah sampai dekat warna hijau tu, nak jadikan warna merah, dia adalah pembesaran. Jelas kat situ dia adalah pembesaran. So pembesaran mesti ada faktor skala, mesti ada pusat pembesaran. Pada pusat E. Sebab dia bertindih, gambar dia bertindih. Objek dengan imejnya bertindih pada pusat E. Okay. Untuk pusat, awak boleh buat E ataupun awak nak buat koordinat pun boleh. Tak ada masalah. Pembesar, untuk yang faktor skala, awak nak buat K sama 3, dah dapat jawapan. Sebab K itu adalah merujuk kepada faktor skala. Kalau awak nak buat tulis ayat, buat pembesaran dengan faktor skala K sama dengan 3 pada pusat E pun betul. Dengan syarat ayat lengkap faktor skala. Kalau buat skala saja salah. Kalau buat faktor saja salah. Kena faktor skala. Okey, jelas ke pelajar? Jelas. Jelas. Ada soalan tak? Okey, 3 markah. Ini saja 3 markah. Okey, kemudian lagi 3 markah. Biasanya soalan ni lah. Apa, cari luas. Okay, dia bagi soalan minta luas kawasan belorek. Yang ni, alamak, silap pula. Dia nak yang belorek tu. So awak kena cari luas image, tolakkan dengan luas objek. Ni saya rasa awak tahu ni, gunakan rumus apa, Li luas image sama dengan K kuasa 2 L O. Luas image sama dengan K. Lagi macam mana ni? Okey. Boleh tak saya pergi sekali imbas dekat bahagian C dulu? Lepas tu saya menghormati awak 2 jam ni. Kesian awak. Boleh saya pergi ke bahagian C kejap? Boleh. Boleh cikgu. Boleh. Okey. Boleh. Okey. Saya keep dulu. Okey, contoh bahagian B boleh tanya tajuk graf fungsi boleh. Graf fungsi boleh, tajuk buat ogif, buat histogram pun boleh bahagian B eh. Bahagian B banyak markah. Ni saya tunjuk contoh macam tadi lah. Biasanya masalah pelajar untuk cari pusat putaran. Lepas tu saya tekankan kat pusat putaran tu. Percukaian boleh eh, percukaian tajuk tingkatan 5. Pun boleh keluar bahagian B. Saya nak terangkan yang bahagian C ni sikit supaya awak nampak gambaran bahagian C tu macam mana. Boleh cikgu Amir, saya ambil masa sikit ni. Boleh cikgu. Okay, bahagian C ke eh? Kalau dah terangkan bahagian C, saya rasa macam sikit lah. Kita boleh share. Apa dia? Link kehadiran untuk kita share. Oh, okay. Sekejap. Link kehadiran ada sebentar. Sebentar dulu tu boleh juga isi kan? Mana tadi? Okay, ni. Copy, saya share dekat bahagian chatting eh. Dekat chat. Okay, sama-sama itu awak boleh tengok link kehadiran. ada nampak kucing lalu eh. Kucing berminat tu dengan cikgu tu. Dia sibuk juga nak belajar. Oh, dah tidur dah. Okay tu. Okay, kita sambung. Sama-sama tu bolehlah tengok isi kehadiran dan juga tu. Okay, bahagian C macam saya terangkan tadi, bahagian C dia 2 soalan. Tapi dia pecah, ada banyak anak dia. A, B, C, D lah gitu. Okay,
Kita tengok sekejap. Contoh ni contoh. Okey, Encik Ahmad, dekat paparan ada keluar? Ada. Ada keluar? Ada. Ada? Okey. Encik Ahmad mempunyai sebuah kedai yang menjual pelbagai jenis donat. Kedainya beroperasi 5 hari seminggu. Jadual 1 menunjukkan maklumat jualan pada suatu minggu tertentu. Okey. Ini maklumat jadual. Awak kena tengoklah. Ada coklat, ada strawberry, ada custard, ada keju. Lepas tu harga sebiji dia, lepas tu harga Isnin, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu dan seterusnya lah jumlah. Ini maklumat je ni. Belum lagi soalan. Okey, soalan dia. Berdasarkan jadual 1, nyatakan mod jenis donat yang dijual. Kalau soalan minta mod, kekerapan yang paling tinggi. Ada siapa boleh jawab? Kalau soalan minta mod. Kekerapan. Kekerapan yang paling tinggi? Paling tinggi. Tinggi. Dengarkan suara saya. Alright. Kekerapan yang paling tinggi. So, dia nak kekerapan donat tinggi. Okay, dia nak kekerapan mod. Maksudnya awak tengok donat yang mana paling tinggi. So, awak tahu custard yang paling tinggi. So, jawapannya custard. Simple je. Soalan biasa awal-awal bahagian A dia bagi mudah. Okay, soalan yang kedua dia minta min jualan donat. Bila min, awak kena tambahkan hari apa dia nak? Hari Rabu. So, awak tengok dekat kawasan hari Rabu sahaja. Awak tambahkan 45, tambah 38, tambah 52, tambah 44. Bahagi dengan 4. Kenapa bahagi 4? Sebab ada 4 jenis donat. So awak dapat jawapan adalah 44.75. Itu adalah min jualan. Okay. Mungkin pelajar tak nampak yang dia punya jadual. Okay ni. Soalan ni, tadi soalan pertama dia minta mod. Mod paling banyak dua ni, yang ni 25, ni 280, ni 347, ni 281. So paling banyak ni 347. So jawapan dia adalah custard. So jawapan dia just custard. Lepas tu soalan yang B yang A yang kedua dia minta min bagi hari Rabu. So hari Rabu sahaja awak tambahkan. Awak tambah 45, 38, 52, 44. Kemudian bahagi dengan 4 sebab ada 4 jenis coklat. Ada 4 jenis donat. Dapatkan jawapan. Ni soalan apa statistik. Untuk yang B pula, masih lagi cerita donat ni. Masih lagi cerita donat. Okay, ni satu markah, ni satu markah. Okay, soalan B. Raja 1 menunjukkan sebuah kotak yang boleh memuatkan 4 biji donat yang dijual oleh. Okey, gambar dia macam tu. Tu ada 4 donat dalam satu kotak. Soalan dia, diberi lilitan luar sebiji donat ialah 30 cm. Hitung nilai Y. So kat sini dia guna tajuk lilitan. Tingkatan 2, dia kaitkan tingkatan 2 punya bulatan lilitan. So, awak kena cari satu jejari bagi satu donat. Kenapa? Sebab apabila awak dapat jejari satu, maka awak darabkan dengan 4. Sebab jejari kan donat ni dia bersamtum. 1, 2. So, satu jejari, dua jejari dapat diameter. Lepas tu, tambah jejari lagi, tambah jejari lagi. Dapatlah nilai Y tu. Sebab soalan cari nilai Y. Kat sini kemahiran awak kena tahu guna kaedah rumus lilitan. 2 pi R sama dengan 30. 30 dia dah bagi kat soalan. So cari dulu R tu berapa, dapat 4.77. R tu adalah radius, apa panggil, jejari lah, jejari. So kalau awak tinggalkan jawapan 4.7 saja, tak dapat jawapan lagi. Sebab soalan minta panjang Y. So, darabkan dengan 4. Barulah dapat markah penuh RM19. RM19.08. Panjang Y. Okay. Tu satu markah. Satu markah. Awak darabkan 4 dengan jawapan akhir. Okay. Soalan C. Masih lagi donat. Dan masih lagi Encik Ahmad.
Dia berkait, soalan dia berkait. Tapi yang ini pula dia kata pada suatu hujung minggu tertentu Encik Ahmad mengambil bahagian dalam satu pesta jualan makanan yang berlangsung selama 2 hari. Dia menjual donat-donat itu dalam 2 pakej yang berlainan. Jadual 2 menunjukkan maklumat berkenaan pakej itu. Ada pakej ekonomi, harga dia E. Lepas tu pakej premium, 2 keju, 1 strawberry, 1 custard. Harga dia P. Okay, kalau tengok sekali imbas, lepas tu ada lagi dia punya sambungan ayat dia. Pada hari pertama, dia berjaya menjual 70 pakej ekonomi dan 90 pakej premium dengan hasil jualan RM1,780. Okay, ini ayat yang pertama. So, ayat matematik yang pertama. Ayat yang kedua, pada hari kedua, jualan pakej ekonomi adalah 2 kali jualan pada hari pertama, manakala jualan pakej premium adalah 2/3 daripada jumlah jualan pada hari pertama. Jumlah jualan Encik Ahmad sepanjang pesta itu ialah 3,900. Ini adalah keseluruhan hari pertama dengan hari kedua. Dia kelirukan awak lagi ni. Awak kena tolakkan dengan yang ini untuk dapatkan hari kedua sahaja. Dekat sini awak kena hati-hati, pandai cari keluarkan maklumat. So maklumat yang pertama, persamaan yang pertama adalah 70E tambah 90P 1780. Itu adalah daripada yang ini. 70 ekonomi, 70E, 90 premium dengan hasil jualan 1780. Ini persamaan yang pertama. Persamaan yang kedua, awak gunakan maklumat yang ni. Ekonomi 2 kali ganda. Bila 2 kali ganda, 70 kali 2, 140. Pada hari pertama. Premium pula 2/3. Daripada jualan hari pertama, awak kena buat 2/3 daripada 90. Awak dapat 60. Saya risau pelajar dia buat terus je sama dengan 3,900. Salah. Sebab 3,900 ini adalah jumlah hari pertama dan hari kedua. So nak dapatkan hari kedua, awak kena tolakkan 3,900 tolak dengan 1,780. Dapat yang ini. Barulah dapat persamaan. 2 persamaan. Boleh awak nak guna penghapusan, boleh awak nak guna matrix pun boleh, sebab dia tak dinyatakan gunakan kaedah apa. Sebab dia tanya hitung nilai E dan nilai P. Ini kan persamaan serentak tadi, awak dah belajar bahagian A. Betul? Betul. Bahagian A tadi awak dah belajar kan? Ya. Ini persamaan serentak. Okay. Good. Dan ada lagi, sambung lagi sebab markah dia 15. Sekejap sikit lagi, 1 minit, 2 minit. Dia kata pada tahun 2019, masih lagi Encik Ahmad, dia cerita lagi pasal donat, tapi dia buat pelaburan, dia buat melabur hasil keuntungan itu dalam 2 jenis pelaburan, iaitu pelaburan gigih dan maju. Dia menjual ke semua unit saham itu dan memperoleh masing-masing RM10,700 dan RM11,600 bagi pelaburan gigih dan pelaburan maju. Jadual 3 menunjukkan maklumat bagi kedua-dua pelaburan. Okay, ini jadual. Awak kena fahamkan harga belian seunit. Ini tajuk matematik pengguna. Awak kena tahu. Pelaburan tingkatan 3. Pelaburan unit saham yang dibeli, lepas tu ada dividen, ada bonus. Awak kena faham apa itu semua kriteria-kriteria. Okay, disebabkan dia tanya antara manakah pelaburan yang membuat pulangan yang lebih tinggi. Tunjukkan pengiraan anda. Bermaksud awak kena buatlah pelaburan gigih, berapa cara dia. Kemudian pelaburan maju, cara dia. Yang ini sekali imbas saya buat. Bermaksud ini RM10,700 ni adalah termasuk modal RM10,700. Lepas tu tolakkan dengan apa ni, ni modal RM1.20 darab dengan 8,000 unit. Tolak dengan 2 ni dividen ke apa tadi? Ni bilangan, ni dividen. Ni dividen, ni modal. Okay, yang ini kenapa ada? Sebab kita nak banding beza. Sebab tu kena buat tolak dengan bonus. Ni bonus.
bagi modal tersebut. Yang ni saya perlukan masa yang lama nak terangkan sebenarnya, tapi nak ni gambaran lah penulisan dia. Lepas awak dapat jawapan, ni jawapan, jawapan akhirnya awak kena tentukan mana yang lebih tinggi. So, nampak kat sini pelaburan gigih memberi nilai pulangan pelaburan yang lebih tinggi. Kesimpulan untuk bahagian C saja. Kesimpulan untuk bahagian C, kalau perhatikan soalan A, soalan B, soalan C, soalan D, semua berkaitan dengan Cik Ahmad, semua berkaitan dengan donat. Betul. Kemudian, cuma dia pelbagaikan soalan. Soalan A tadi statistik. Soalan B dia buat persamaan serentak. Apa lagi? Soalan C yang D ni matematik pengguna. Cuma saya ingatkan awak, dua-dua pilihan ada matematik pengguna. Tak boleh elak. Mesti ada. Itu apa yang saya dapat gambaran lah. Gambaran daripada pemeriksa, apa pengubah kata bahagian C, bahagian C, kedua-dua soalan itu ada berkaitan dengan matematik pengguna. Tak kira lah insurans ke, cukai ke dan sebagainya. Okey, itu bahagian C. Boleh pelajar bahagian C? Saya laju sebenarnya tadi ni, bahagian C ni. Bahagian B pun laju. Boleh ke pelajar? Boleh. Assalamualaikum, Cikgu Rashid. Cikgu Hairul Rashid. Ya, saya. Nak tanya sikit tentang nilai pulangan, nilai pulangan tu kan. Sebab kat situ ada dividen dan bonus. Mungkin pelajar keliru sebab dividen dengan bonus tu kira keuntungan. So mungkin ada yang tambah kan. Betul kalau Mana tu nak jelaskan kat pelajar? Okey, kalau ikutkan sini, soalan dia minta pelaburan manakah yang memberi nilai pulangan pelaburan yang lebih tinggi. Disebabkan pulangan pelaburan yang lebih tinggi. Kita kena buat berbanding beza. Okey, kefahaman saya lah. Apa-apa kita kena, sebab kita nak pelaburan apa yang nilai pulangan yang kita kena tolak. Nak banding mana yang pulangan yang lebih tinggi. Kena tolak dengan modal, kena tolak dengan dividen. Kenapa tolak dengan dividen? Bonus. Sebab kita nak tengok banding beza kerana ada dua apa, ada kita nak dapatkan, nak dapatkan sebab dia punya bonus berbeza ni. Bonus bagi gigih lain, bonus bagi maju pun lain. Mana saya nak terangkan konsep dia pelaburan. Kita tengok. Saya pun macam agak keliru jugalah tajuk ni. Bonus memang berbeza ikut sebab matematik pengguna kan kita baru ni. Yeah. Okey, pelaburan. Cakap nanti. Yeah, betul. Okey. Untuk tajuk matematik pengguna, saya minta cikgu ada kalau rasa apa? Cikgu boleh bantu, boleh sambung terangkan pun boleh, tak ada masalah. Saya pun tajuk matematik pengguna ni agak kritikal sikit lah. Kita kena tahu pelaburan, dividen, apa semua. Kefahaman, konsep dan juga fakta. Fakta tu yang penting lah, lagi insurans. Insurans tu yang banyak. Okay. Ada persoalan jap yang tu berkaitan dengan keseluruhan soalan bahagian, kertas soalan dulu. A, B dan C. Baik, pelajar ke, guru ke, tak kisah? Tak kisah, nak tanya ke? Okay. So, secara keseluruhannya, saya simpulkan secara keseluruhannya, bahagian A, 10 soalan, jawab semua. Bahagian B, 5 soalan, jawab semua. Bahagian C, 2 soalan, pilih satu. Ada masa, jawab semua kalau cukup. Okay, saya nak kongsi sikit lah. Tadi pun saya ada borak dengan Cikgu Amir. Saya pun tiap-tiap tahun lah, saya tiap-tiap tahun ambil SPM. So dengan apa
untuk KBS, sorry, untuk KSSM saya pun ambil dengan awak semua nanti. Tapi di dewan yang berbeza lah, saya ambil di Sekolah Air Tawar. Saya mengambil di Sekolah Air Tawar pada bulan 3 nanti. Sama-sama kita ambil exam. Tu tahun pertama kita lah, saya pertama untuk tajuk KSSM. Untuk KBSM saya dah ambil tahun keempat. Kali keempat. Hari Selasa ni saya ambil SPM ulangan untuk matematik di SMK Tun Habab. Saya selagi dibenarkan ambil, saya ambil lah. Ambil. Untuk hari Selasa ni masih lagi silibus lama. Okay, so sebenarnya masa dah lebih 10 minit. Saya dah hutang awak terlebih ni. Lebih 10 minit dah. Agaknya saya tak dapat jawab ke ataupun agak keliru sikit. Pelajar-pelajar boleh menanyalah. Kemudian boleh fokuslah apa yang saya pun masih belajar juga untuk yang lagi-lagi tajuk yang baru ni. Memang kena tak tengok soalan-soalan dan soalan. Okay, so saya rasa saya serahkanlah kembali kepada Cikgu Amir sebagai untuk setakat ni itu saja daripada saya. Saya minta maaf dulu apa yang kalau saya tersilap ke, kalau tersalah ke, tersasul ke, ataupun kalau awak ada guna teknik yang lain yang lebih bagus, terpulang. Saya hanya memberi laluan dan juga cabang sahaja untuk nampakkan gambaran. Okay, terima kasih pada siapa yang dah isi kehadiran dan juga soal selidik untuk saya penambahbaikan. Okay, saya serahkan kembali kepada Cikgu Amir. Saya stop dulu. Terima kasih kepada Haji Hairul Rashid. Okay, terima kasih atas penjelasan dan ceramah beliau tadi. Okay, tadi kita tengok tadi penjelasan daripada Haji Hairul. Di mana kita tahu bahagian C akan keluar matematik pengguna Haji betul je? Ya, yeah, betul. Okey, jadi kat sini kita tahu jadi kita kena fokus lah. Sebab sekarang ni kita tak tahu soalan yang wajib yang keluar yang lain. Tapi kita dah dapat gambaran yang macam tadi lah, yang macam matrik, kuadratik yang biasa keluar sebelum ni akan keluar untuk KSSM ni. Jadi saya haraplah kita sama-sama pelajar dan guru boleh fokus kepada soalan-soalan format SPM untuk sebelum kita percubaan nanti. Ya, betul. Cikgu Amir, tambah sikit boleh? Boleh. Okey, untuk makluman pelajar dan guru. Untuk makluman pelajar dan guru juga, saya dapat gambaran apa makluman daripada penggubal soalan lah. Ni ada yang memaklumkan. Soalan KSSM silibus yang baru ni dia tak lari jauh dengan yang format lama. Maksudnya format lama walaupun bahagian A ada yang matrik apa semua tu, dia lebih kurang juga dia akan tanya bahagian A yang baru. Bahagian B cuma dia kurangkan, macam contoh tajuk graf fungsi kita ada kena buat garis lurus, tapi dia buang yang garis lurus, dapatkan markah 9. Kalau pelan dongakkan markah dia 12, mungkin dia kena lukis dua gambar rajah sahaja. Kalau tajuk macam tadi penjermaan, dia ada buang sikit bahagian A, dia ambil yang huraikan dengan cari sudut. Dia gambaran dia boleh dirujuk pada soalan-soalan yang SPM yang lepas. Tu gambaran kasar je lah. Dia tak lari dengan KBSM punya format. Okey. Jadi memudahkan kita lah. Lepas ni cikgu boleh buat latih 2B soalan-soalan lepas. Cuma yang saya nampak kalau kita tengok orang KSSM sekarang ni, dia lebih kepada soalan yang melibatkan situasi. Ya, yeah, betul. Ayat-ayat yang biasanya pelajar kita memang tak suka benda tu. Nampak ayat je habis. Nampak ayat tu tak nak buat. Sebab sekarang dah tak ada soalan direct-direct yang terus tanya, okey, selesaikan. Tak ada. Okay, jadi itulah untuk perhatian pelajar-pelajar dan guru. Sama-sama kita fokus kepada soalan-soalan yang berkaitan yang diterangkan oleh Cikgu Haji Hairul tadi lah. Okey, terima kasih kepada Haji Hairul atas pertemuan tadi. Okey, lepas ni kita boleh jemput lagi insya-Allah. Okey, pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih jugalah kepada pengetua SMK Tan Sri Jaafar kerana membenarkan Haji Hairul untuk sama-sama kita pada hari ini. Okey, dan juga kepada Sekolah SMK Bandar Penawar kerana sama-sama untuk menjayakan program pada hari ini, dan juga kepada semua pelajar
Ya, tahniah kepada pelajar yang sama-sama dapat mengikuti bengkel kita pada hari ini. Okay. Itu yang cikgu mahukan, momentum daripada pelajar. Jangan jemu, walaupun kita PDPR kita, dah lama PDPR kita ni, tapi jangan jemu. Cuba usaha disiplinkan diri, tingkatkan momentum anda. Okay. Jangan jangan rasa bosan, jangan kata, orang kata apa, dah tepu. Pelajar selalu kata, saya dah tepu. Tak boleh macam tu. Selagi kita bergelar pelajar, masa itulah kita kena sentiasa berusaha, okay, untuk tingkatkan kita punya pembelajaran kita lah. Terutama sekali pelajar kita 5 yang akan hadapi SPM pada tahun ini. Okay. Kemudian dengan itu saya jangan lupa isi attendant isi attendant untuk dan dapatkan sijil. Okay, untuk sijil. Haji Hairul akan keluarkan sijil. Dia akan dapat terus sijil digital. Okey, jangan pastikan apa bagi email yang betul Haji Ya betul. Dan nanti kan tak sampai. Nama yang betul dan email yang betul. InsyaAllah nanti akan dapatlah sijil daripada Haji Hairul. Okey, terima kasih juga kepada Cikgu Najib sebagai platform YouTube kita, YouTubers kita Cikgu Najib. Okay. Yang banyak bantu saya yang sekarang berada di sekolah Sukan Seni Johor. Lepas ni boleh ajar Zapin Cikgu Najib Bolehlah berkolaborasi Cikgu Najib Okay, kita boleh berkolaborasi lagi Cikgu Najib. Okay, itu saja untuk hari ini. Jadi dengan itu saya haraplah perbincangan kita, bengkel kita pada hari ini bukan yang terakhir. Kita akan ada lagi siri-siri akan datang. Okay, kita tamatkan dengan maka kita ni dengan tasbih kafarah dan suratul as. Subhanakallah wa hamdik astaghfiruka wa atubu ilaik wal as innal insana lafi khus ilal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr. Okey, saya tamatkan dengan pantun terima kasih daun keladi ada rezeki kita jumpa lagi. Okey, wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih. Okay, I'm sure.